guys dan selamat kembali ke Studio Sembang uh, bersama saya Amy. In the studio hari ni kita ada... Uh A very special guest... Abang Hazama... I'm sure korang kat rumah semua tahu... Um, for me... I rasa macam abang... This is macam... Mungkin di antara episode yang paling nervous tau... Oh, iya yeah ke? Yeah. Ah, apa khabar semua? Assalamualaikum... Ah, salam sejahtera... <laughs> Terima kasih sebab meluangkan masa bersama kami hari Terima ini... Terima kasih jemput saya... Ke Sembang... Apa? Studio Sembang... Studio Sembang <laughs> abang oh. Dah sampai... Baru baru tahu... <laughs> saya <Kisah> nak baca... <laughs> <laughs> okay... So, okay... Cerita ni sebalik tabis sikit yeah. Abang Hazama dengan saya... Kita baru habis uh, berlakon dalam yeah. satu filem Yang bakal yeah. keluar... Uh, Tahun depan kan Tahun Abang? Tahun depan insyaAllah. Hopefully. Um, dan um, bila saya first jemput Abang untuk datang ke set, uh, Abang dah pesan dah dekat I okay, I mean, you tanya je apa soalan. Tadi untuk run through, saya kena paksa Abang untuk dengar soalan apa yang saya ha, nak tanya. Main, main, nak, nak run through-run through soalan saya tak suka. Saya suka spontan tu. <laughs> Okay, memandangkan kita dah rantu tapi hanya separuh, apa kata kita mulakan abang dengan soalan yang sama yang kita tanya setiap episod, which is uh, childhood abang, macam mana? Childhood, saya, uh, saya ni uh, dibesarkan uh, dalam keluarga yang biasa lah. Saya lahir di Perak, tapi dibesarkan di Kuala Lumpur. Lahir je kat Perak. Mm -hmm. uh, so, mak bapak saya seorang peniaga buah dulu. Dia meniaga dekat pasar keramat tu. Dia orang meniaga buah-buah pisang, buah-buah tempatan lah. So, uh -hmm. saya dibesarkan dalam keadaan pasar tu. Ah uh, so biasalah uh, bila orang berniaga ni dia punya tak tak adalah cakap kaya tak adalah cakap miskin dia sentiasa duit tu ada kan yeah. berjalanlah berniaga kan ah yeah. uh, dan uh, saya anak ketiga daripada empat orang adik-beradik dan uh, adik-beradik saya semua nama Jepun ah <laughs> uh, abang pertama saya nama dia Mahira wow cool nama kakak saya Najima cool saya Hazama dan adik saya Mayuji Parents apa memang suka Tak, bapak saya ni Tak tahu angle dia lain juga ada ni Dia ni <laughs> Saya dengar Saya tanya dia ah, Macam mana dapat nama saya ni Rupanya saya, saya ni Nama syarikat yang dia kerja dulu Nama <laughs> syarikat <laughs> Azama sedia berhad Azama Corporation Oh Bisnesnya apa? Dia rasa Rasanya yang buat KLCC ke apa Azama Gumi kot Apa arkitek Oh Oh cool tu Okay uh, Dia punya Bos pertama dia Nama dia Mahira Bapak saya driver Huh. Ha. So, bos kedua nama Najima. Ah, ah. So dia bagi nama kakak saya, saya dia nama Syarikat datang semua namanya. Ah, ha. so kita masa saya masa kecil saya malu lah dengan nama saya sebab nama saya tak sama dengan kawan-kawan yang lain, eh. Mm -hmm. Macam kawan-kawan ada Muhammad itulah, Az apa Azman lah, Rizwan lah. Saya macam Azamah. Kalau kau orang masa kecil-kecil dah -kecil, ingat saya orang Indonesia. Mungkin eh dengan bunyi dia nama macam. Nama kau ni orang Indonesia eh? Ada yang ingat orang saya orang Sabah? Sebab nama saya, so saya macam, dululah masa kecil saya macam malu dan saya macam menyeram. Kenapa lah dalam banyak-banyak nama, kau boleh pilih nama ni kat bapak, -bapak saya lah. Mm -hmm. uh, tapi, itulah. Dan uh, saya membesar di, saya ni flat. Saya membesar dalam keadaan yang uh, riuh. Uh, dan sebersedahana lah, tak adalah. Lebih-lebih lah, berat flat. Uh, dan nakal, saya nakal. Dan uh, memang, saya daripada kecil saya memang boleh menyanyi. Uh -huh. Saya dah tahu saya boleh menyanyi pada umur saya 8 tahun. Hmm dengan nama macam Hazama tu is already a stage name abang. So memang destiny abang untuk jadi seorang yang luar biasa dengan industri ni. Sebenarnya lah. saya dipaksa oleh mak saya untuk menyanyi ni. Saya sebenarnya tak minat dipaksa? menyanyi. Dipaksa. Sebab bakat tu dah ada lah. Bakat tu dah ada. Saya sukalah nampak. menyanyi tapi saya tak suka menyanyi depan orang. Saya sebab saya tak suka perhatian tu. Saya saya tak suka perhatian tu. Bila contoh kalau dulu uh -huh. masa kecil bila ada orang kawin je, dulu uh -huh. akan ada lah macam karaoke-karaoke apa ni semua. So mak saya akan suruh saya nyanyi tau. Mm. Saya paling tak suka sekali bila saya tengok ada orang kahwin saya macam kenapa saya tak boleh menjalani kehidupan normal macam kawan-kawan saya yang lain dah orang kahwin makan telur lepas tu main-main. Saya kena saya kena nervous untuk menyanyi depan orang tu. Faham. Benda tu masa kecil satu bebanan tau untuk saya. Ya. Yeah. Dia macam saya malu. Faham. Kenapa saya tak suka perhatian saya malu? Sebab saya tahu saya ada kekurangan. Ah uh, saya tahu saya ada kekurangan saya macam tak saya ada saya ada masalah masalah tak apa confident Mungkin pada ini Security dalam security Ah ha, saya dulu masa kecil hidung saya kemik. Hai. Hidung <laughs> saya kemik. Hidung saya ni kelakar orang masa kecil orang ejek hidung saya. Kenapa? Hidung saya kelakar. Hidung saya kemik dulu macam tah. Dia tak normal lah hidung saya ni kan Tak tahulah selai, selai, Orang panggil saya hidung saya abang Hidung Batman tu Hidung Batman ha, Bukankah itu macam hidung idaman semua Bukan lah Hidung, hidung bentuk lama Batman Oh Oh Abang I think Oh Batman tu ah ha, tu hidung saya Oh kedama kata, sungguh Kata-kata kawan-kawan Tapi Biasalah budak-budak kan Tapi ha, style ke Style apa Benda menyilap <laughs> juga Tapi nama macam mana kan Dah dong panggil hidung Batman Dah hidung saya macam tu Okay Di mata diorang Okay saya okay lah Uh, dan tu lah Saya ada masalah confi Confident tu lah mm. so, Sebab tu saya tak suka Perhatian tu So kalau boleh Saya avoid lah avoid, avoid Dan saya tak Masa kecil Walaupun saya boleh nyanyi Tapi saya tak berapa aktif Sangat nak Nak ke depan tu Faham So time abang kecil Mungkin abang tak pernah Menyimpan macam Harapan untuk jadi Seorang pelakon nanti ke Tak, tak pernah ke Berangan tu ada Oh ada Ada tapi Saya saya jadi on off Sebab saya punya confident tu hmm. Sebab saya tahu lah Saya punya Banyak benda yang kekurangan So kat situ sekadar Berangan je lah hmm. -hmm. Uh, memang terbayang Besar-besar memang Saya tak nak benda, -benda Saya memang saya, saya nak je penyanyi Oh tapi saya rasa masa kecil tu bukan sekarang lah. Besar nantilah. lah. sekarang ni saya nak jadi budak-budak lalu. Faham. Sebenarnya so, uh, benda tu macam timing tu tak... Tak, tak kena. Saya tak, tak minat. kena. minat. Lah. Saya tak suka sebab saya jadi lain daripada orang-orang lain. So mm -hmm. saya tak suka, saya suka sama dengan kawan-kawan. Mm hmm. Uh, so saya tak ready lah masa tu. Bila? okay. so 2000 uh, berapa ni? 2006 masa abang dah jadi 22 tahun. Mm. So dalam masa tu, the first moment yang abang masuk ke dalam industri sebenarnya melalui akan fantasia. Ah, okay, program. Okay, video. so soalannya sebenarnya sebagai seorang budak yang mungkin macam belum cipta lagi confidence untuk menyanyi atas pentas depan ramai orang, semua tu timing tu tak kena hmm. kan. Macam mana abang boleh terfikir untuk masuk reality competition di mana memang fokus tu akan 100%, 100 dekat abang time abang menyanyi. Confidence tu datang dari mana? Okay, dia saya masa kecil memang saya tak tak ready lah untuk uh -huh. menyanyi depan orang. So bila saya umur dah 21 tu saya rasa saya dah besar. Uh -huh. So pada ketika itu itu je platform yang siapa yang orang biasa nak jadi penyanyi itu je platform dia. Dan uh, saya saya ada kerja masa tu saya saya kerja hotel tu. Saya kerja uh, masa tu saya dah kerja yang ni saya tak dah bagi tahu tau siapa-siapa. Saya cakap saya, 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 saya lu saya kerja hotel saya basuh pinggan. Padahal sebenarnya lepas basuh pinggan tu saya kerja bartender. Oh. Saya bartender masuk Dah sedap dah Gaji dah sedap masa tu Untuk yang ada SPM Untuk gaji yang macam tu Pada ketika itu lah Saya yeah. sedap Tapi mak saya ni Harapan dia nak saya jadi penyanyi Oh. Ah, ha, sebab masa, masa kecil-kecil Masa mak, mak, saya mengandung saya Masa tu Datuk Sheikh tengah top <laughs> okay. Mak saya pernah ni anak, anak aku macam Datuk Sheikh lah Wow. Ah, ha, so masa tu ah, lagu Umi. Itu real tau. Betul memang mak saya cakap kat saya sebenarnya masa mak mengandung, mak saya mengandungan saya dia masa tu dia tengah minat kat Datuk Sheikh sebab lagu Datuk Sheikh macam Umi dia, da da di da dia, dia suka so dia berharap bayi dalam kandungan tu iaitu saya yeah. jadi, jadi penyanyi itulah so bila ada peluang ruang untuk eh ini tempat untuk jadi penyanyi so mak saya yang push saya ni sedangkan saya macam alah apalah kita kerja Dah ni ha uh. Tapi saya suka... Masa tu saya dah, dah anggap nyanyian tu hobi je. Saya tak nak... Uh, saya dah macam... Cok. Saya nak jadi penyanyi, tapi saya hobi. Mm -mm. Uh, masih pernah berangan nak jadi penyanyi. Tapi dia, dia sekadar berangan. Tapi tiba-tiba ada akademi Fantasia ni. Yeah. Itu nampak macam, eh ini peluang. Okay. Sekejap bang sebelum kita masuk AF. Saya nak tanya balik soalan ni pasal abang jadi bartender. Mm. Time tu, okay. Abang... Uh belajar apa dekat sekolah like, and, <laughs> tak tak bukan tu macam selepas abang graduate apa apa, apa arah abang dalam kehidupan abang wow. time tu sorry bang bahasa okay. memang way, saya memang sikit tapi saya saya eh lepas habis SPM ah saya yeah, punya what, SPM what what pun tak say... handsome sangat dia punya keputusan uh -huh. so saya sekarang ni nak cari duit je lah apa Faham. yang ada dekat KL ni kerja tu macam-macam kerja saya buat masa lepas habis sekolah tu saya pernah kerja sebagai ada hmm, kedai makan Dah makan, cuci pinggan, yeah. buat air apa semua Lepas tu saya upgrade kerja K4 K4 tau, K4 tahu. Store clerk lah, susun-susun -sus buah Lepas tu saya kerja car wash mm -hmm. kerja car wash Lepas saya kerja car wash, baru saya masuk Kerja sebagai uh, bat, apa Cuci pinggan lu steward Ha, lepas tu saya ada borak-borak dengan bos ni Saya cakap saya boleh, saya boleh Dia angkat saya jadi bartender I see So, time tu abang still tengah nak figure out lah what's the next step for yourself. Uh, which is I think normal lah untuk semua orang yang macam uh, berusia de dekat. Tapi saya still ni. nak jadi penyanyi masa tu. Still nak jadi penyanyi. Still, still, saya so, suka bila penyanyi. AF ni datang, dia macam peluang yang memang peluang. sangat yeah. tepat pada waktulah. Uh, tepat lah. Tapi uh, yang betul-betul nak jadi penyanyi kakak saya. Oh Dia yang try AF dulu. AF 2 dia try. Saya tak pergi. Oh. Saya cakap lah. Saya, saya macam on off tau. Faham uh, nak, nak, jadi lah Tapi bila saya tengok Dengan kehidupan saya Dengan tanggungjawab saya Saya rasa macam ah, Tak payahlah lah So bila lepas uh, AF Mawi satu satu Malaysia fenomena So kat situ menguatkan lagi Mak saya punya uh, Hati tu kata Eh kau kena cuba ni So mak saya yang kejut saya Pagi-pagi tu untuk Pergi uji bakat Ikut Saya habis, habis kerja pukul 2 pagi tau Dia kejut saya pukul 6 Untuk saya siap-siap untuk pergi Uji bakat tu mm -mm. so, Tapi best lah Kalau ada support The whole family kan Dekat situ Mak saya je lah Mak saya yang paling A lah Sekali yeah. dia punya Supporter saya lah So Saya pergilah Masa, masa saya pergi tu tu Dapat lah ke top 20 tu uh -uh. Uh. So okay Abang dah ambil This peluang Untuk jadi seorang penyanyi Something yang abang memang Dah simpan dah Niat ni untuk jadi seorang penyanyi Lepas tu abang masuk ke top 20 Tapi Malangnya Tak dapat maju ke top 12 mm. Apa perasaan abang time tu dan apa macam dari pandangan abang ketika itulah what was the next thing for you Seben... abang ada rasa kecewa ke sebenarnya I... saya tak rasa kecewa saya saya pelik kenapa sebab saya rasa saya okey ah saya rasa eh saya okey Okay. Saya punya uh, Bila dah masuk dalam tu Saya dah try semua seorang-seorang Saya confident Aku boleh makan So keluar. time tu nervous dah tu hilang lah Nervous tu tak ada nervous okay. Tapi kita tengok kemampuan masing-masing Kalau dia cerita pasal pertandingan Saya rasa saya boleh Saya boleh Confident saya tu Boleh kalahkan doang ni Oh faham Tapi benda tu yang kill saya Dia Sif jadi over pula Sifat Sifat uh, Nak bersaing tu Ah, uh, Benda tu sebenarnya so, Saya punya confident dulu Bila dah, dah ke dalam tu saya kerek tau dulu. Saya kerek masa zaman-zaman baru tu saya agak confident saya saya outspoken. Saya saya buat apa benda saya budak keramat. Saya buat apa benda yang saya suka. Kalau orang tak suka itu masalah kau orang. Faham? Saya akan buat apa benda yang saya suka. Saya agak selfish lah dulu terhadap apa yang saya rasa. I mean dia macam ada banyak different cara untuk tengok situation tu kan. But On one hand... Kita boleh cakap... Okay, diri kita selfish... Sebab kita nak apa yang kita nak... Kita nak kejar apa yang kita nak... Dan kita ada vision yang sangat clear... Tak salah pun untuk... Tapi ada hati saya tu. tak betul... Oh, sebab saya faham? ada rasa... Nak macam... Action tu... Suara so, aku sedap... Hantarlah korang ni... Nengok ni... So, benda tu kill saya... ah So... Sebenarnya... Bila saya di reject... Masa tahun 2006 tu... Saya rasa itulah... Satu... Keputusan yang paling betul... Untuk saya lalui... Ya. Kalau saya tak lalui... Uh, itu... Mungkin... Benda tu tak terkawal tu. Mungkin saya tak jadi macam sekarang ni, mungkin saya akan jadi sombong mungkin. Tapi bila kita first time kita nak masuk kita dah jatuh. So sebenarnya Tuhan tengah ajar kita, ah sakit tak jatuh. Dia dia tengah ajar kita tahan sakit dulu sebab belakang-belakang ni lagi sakit ni. So bila saya dah jalan tu, oh yalah patutlah. Tapi benda yang kill saya tu ialah saya punya sifat tu yang di mana arrogant tu ada tu. Ah, sombong eh Beragak jugalah Dah lah kerek Orang tak boleh handle saya dulu Ini budak ni tak boleh ni. Sebab tu saya kena buang Tak boleh handle saya mm -hmm. Saya agak Agak Kerek lah So tapi ialah kita mesti kena buat salah dulu baru kita nak belajar benda yang betul kita kena, kena tahu salah tu kat mana. Tapi wisdom tu sangat penting lah bang. Sebab ada sesetengah manusia yang mungkin melalui fasa macam tu juga. Tapi diorang tak ada, macam mana nak cakap eh? Tak ada Mungkin saya cakap dalam bahasa Inggeris je oh, lah, Saya dia, ya. faham. Dia, dia macam, they don't have the um, the self accountability tu untuk nampak apa sebenarnya yang hmm. overconfident tu. Mungkin diorang rasa, oh itu betul. Sampai sekarang saya tetap lah. Itu betul. Aa. Itu cara yang terpaling baik. So, untuk ada macam kematangan tu untuk nampak balik situation tu and rasa macam, okay, I boleh improve dekat sini, dekat sini tu dah, dah hebat dah sebenarnya bang. Tapi dia makan masa juga. Ya. Yeah. Awal-awal tu kita tak boleh terima. Mm -mm. Apa benda ni kita, eh aku ni tapi bila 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 uh, dah bertahun uh, setahun lepas tu saya rasa macam oh patutlah uh, memang memang benda tu patut berlaku mm -hmm. uh, sebab benda tu teruk sangatlah dia sangat tak okey sebab dan kenapa saya teruskan lagi sebab saya tahu saya boleh menyanyi macam ni yeah. saya tahu saya boleh menyanyi masa tu uh, uh, confidence saya terhadap suara saya uh, uh, sangat 100% cuma Attitude saya tak betul Masa tu Saya kalah kat attitude Faham Disiplin dan attitude So benda tu yang saya repair Saya, saya dah kena pasti Kenapa aku tak dapat masuk Kenapa lah. Nyanyi dah okay. Oh Rupanya nak jadi penyanyi Ni bukan nyanyi je Boleh Di, Benda ni pun Sekali jalan mm -hmm. So saya kekurangan Dekat sini So dalam masa setahun dua Lima tahun lah Saya repair benda tu mm -hmm. Lima tahun Bukan jadi Lima tahun, tahun Sebab saya dapat masuk balik Tahun 2011 Daripada 2006 ke 2011 5 ya, tahun saya... AF4 ke AF9 kan ha, 9 ya. ha, Yang ke 9 ke tahun 2011 Indah. So 5 tahun juga saya repair Untuk saya faham Apakah attitude yang Betul untuk sebagai seorang penyanyi uh, Kita kena cek tanggungjawab Bila dah tahu attitude tu dah dah, dah dah jumpa attitude yang betul Baru kita ada tanggungjawab tu Baru kita tahu Macam mana kita nak jalan lepas tu Sampai 5 tahun lah Ya Sebelum kita masuk balik ke AF9 Sebenarnya Saya ada soalan pasal 5 tahun ni Dan apa proses abang Untuk hmm. macam improve uh, diri abang sebagai seorang penyanyi sebab saya rasa macam walaupun abang tak maju ke top 20 sebenarnya AF4 tu melahirkan banyak rezeki hmm. dan peluang juga untuk abang dan abang makin berkembang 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 sampailah satu tahap di mana bila abang masuk balik AF9 hmm. abang dah establish dah time tu hmm, betul so, lah tu so this 5 years apa apa yang berlaku dalam kehidupan abang Ah uh, yang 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 saya bersyukur lah, lepas walaupun AF4 saya tak dapat yang bagus ni pasal Astro ni, Ya. Yeah. diaorang bagi peluang saya untuk perform dekat masa tu kita ada macam road tour lah, gempak selebriti Astro, mm -hmm. gempak gempak desa Astro so saya saya perform kat situ, saya diaorang panggil saya untuk macam pergi setiap minggu ni pergi ke tempat sini tempat sini saya dipanggil tu kat situ saya berkenalan dengan bekas-bekas belajar daripada Akira Fantasia. Mm -mm. Baik yang keluar minggu pertama sampailah juara. So dekat situ saya berkawan kat situ saya ambil. Ah dulu kalau yang dulu saya agak selfish. Ah apalah engkau. Tapi kat situ bila kita jadi orang yang kena yang orang yang tak ada title ni. Yang lain tu semua aku minggu pertama, yang kau keluar minggu ketiga. Azaman kau masuk pun tidak. So kat situ uh -huh. dia, dia saya masuk sebagai orang yang paling rendah sekali. Ah so kat situ bila kita masuk sebagai orang paling rendah, yang bagusnya pula kat situ kita belajar mendaki. Sebagus juga tak, kalau saya masuk daripada masuk-masuk dah title atas, kita teruk saya rasa nanti. So, yeah. Dekat, dalam masa, dalam masa lima tahun tu saya susah, uh, kita ruang tak banyak. Sebab kita ni tak dah masuk AF kan. So, ruang kita agak sikit. So, dengan ruang yang sikit tu, saya gunakan sebaik-baiknya. Saya kat situ saya macam, aku dah lah kena reject. Aku tak nak benda-benda ni pun orang buang aku lagi. So aku kena tunjukkan kerja yang aku betul. Aku kena fokus. So fokus saya dengan budak-budak yang dah masuk AF tu tak sama. Sebab diorang dah, dah, dah dapat. Saya tak dapat ni. Saya tak dapat apa-apa lagi. So bila ada ruang yang kecil tu kat zaman awak kena nyanyi separuh lagu kat sini. Separuh lagu tu saya hentak juga. Supaya uh, bos astro-astro uh, tu nampak eh baguslah budak ni supaya nak sejuk panggil saya. Mm -hmm. uh, sebab tu ruang yang kecil pun sekecil-kecil ruang tu saya gunakan sebaik-baik mungkin lah. Saya nyanyi betul-betul. Ha, saya saya dah dah belajar daripada kesilapan saya ke M4 tu iaitu jangan degil, dengar arahan. So kat situ saya train untuk mendengar arahan tu. Mm -hmm. Supaya dia lah setiap persembahan ke setiap program tu semua ada matlamat masing-masing. Dulu kita ada matlamat kita. So bila kita nyanyi dengan ramai-ramai ni ramai-ramai kita ada kita ada matlamat berkumpulan. So dulu saya agak Alung kiri So saya belajar untuk Bekerja sama dengan orang ramai mm -mm. Absorb our oh, case okay, Sebab tu saya Bila saya berlakon Saya senang je mm. Kawan dengan semua orang Sebab mm -mm. kita memang dia ajar Disiplin tu Ya yeah. Which is true sebenarnya Bila aku bekerja dengan Abang Asad Walaupun ni first time Abang Sangat uh, Ada sifat uh, Generous tu Macam bila kita bercerita Dengan abang Ya yeah. Oh ya ke? Ya yeah, Dalam macam Walaupun kita tak lama Bekerja abang I think abang yang di antara orang yang paling banyak bagi air nasihat dalam industri ni. Oh, iya ke? Sure? Sepanjang saya punya karier, bang. Saya suka berborak. Ya, tapi hmm. Abang suka berborak dan memberi. Oh, iya? Yeah. Yes, oh, tak perasa, tak saya rasa lah. Tak perasan. Orang lain perasan kot, Abang. Saya macam borak apa yang saya nak borak je. <im> ja. mm. Okay. So, okay. Kembali kepada cerita Abang lah. Okay. Okay. So, time tu, Abang dah macam... Dah, dalam lima tahun ni, Abang dah improve. Dah macam... Um, fokus balik kat apa yang boleh dibetulkan uh, hmm. dalam diri Abang dan... Dalam masa tu juga uh, Abang ada join Meet Uncle Hussein And keluarkan <coughs> lagu Pokok ah, Betul Ya yeah, time tu juga Time and tu juga So ni Bila Abang masuk balik For AF9 Abang dah establish mm -hmm. So soalannya Dekat situ is Kenapa Abang sebagai Seorang penyanyi Yang dah Ada career Yang mungkin orang Boleh katakan lah Tak perlukan platform AF9 um, Kenapa Abang memilih Untuk join balik Dan Apa Respon Abang Terhadap orang yang mungkin Akan Pada masa tu lah Question Macam adil ke Nak komen hmm, dengan Haz Hazama Sedangkan betul. dia dah macam Ada betul. banyak betul. lagi pengalaman Daripada yang lain hmm, Betul lah tu Masa saya dah Dah join Mek Angkusin tu Ikutkan macam Okay uh, Yelah Belum establish Tapi um, orang dah Mula kenal saya Ya yeah. Kenapa saya masuk balik eh? Mm. First kali saya tak ada kontrak mana-mana Saya saya tak diconsiderkan sebagai artis recording masa Sebab saya tak ada kontrak mana-mana So saya nyanyi dengan Mek pun pada ketika, ketika itu pakai deal Kawan-kawan ni -kawan, eh? Faham ah, Okay Ada job kita pergi So kita tak ada kontrak mana-mana Dan kenapa saya pergi balik Masa S9 tu Itu yang tempat saya gagal tu Saya nak repeat Saya nak Okay Second chance ni I, itu tempat aku bermula Yang di mana itulah tempat first aku jatuh Kali ni Aku dah ada pengalaman ni aku nak habiskan ni Nak habiskan apa yang patut kita habis dulu Sebab saya masuk industri ni Dikenali as Azama daripada Prelude AM4 mm. So saya nak hilangkan Prelude f 4 tu So bila ada orang offer ni Diorang offer saya masuk sebab saya agak sebenarnya saya cara, cara saya masuk pun tak adil sebab saya masuk tengah-tengah. Saya tak saya tak uji bakat. Betul Saya tak uji bakat semua tapi sebabkan saya saya punya status ketika itu uh, layak masuk. Saya tak ada kontrak dengan mana-mana, saya tak ada apa-apa. Saya So tak ada tak ada sebarang halangan dari segi dia punya sistem lah. Ah, ha, saya pun masa tu lagu pun tak keluar lagi. Saya tak ada lagu lagi masa tu. Hmm. Tapi kita record lah dengan Mi Kusin masa tu. Siap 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 masa saya nak masuk F9 tu saya bergaduh lah dengan Mi Ang Kusin sebenarnya. Oh ya. Yeah. Sebab masa tu uh, minggu depan tu AF nak masuk. Minggu depan tu juga uh, Kusin nak letakkan lagu pokok tu ke dalam uh, music, music untuk ke AJL Which means Then kalau benda tu jadi Abang tak boleh masuk lah AF9 yeah. Oh so, Faham Saya suruh Saya borak dengan Tajah Bos Hulu lagu ni Abang ni saya settle ni Barang ni dulu So diorang tak nak Diorang nak, sebab diorang dah, dah deal lah Diorang pun tak salah Sebab diorang pun dah deal dengan orang TV uh -huh. So dah, dah tarikh tu dah confirm Saya pula Sebab kan saya tengah buat keputusan mendadak ni Sama, Kiri ke kanan ni Faham itu, itu antara first time saya menghadapi satu keputusan yang uh, Satu situasi yang Susah untuk saya buat keputusan hmm. Itu macam eh kiri-kiri ke kanan lah ha? Ini penyanyi band ni Saya memang nak jadi penyanyi band ni Best ni band ni sedap ni Tapi pada masa yang sama Ini tempat yang saya pernah gagal ni So mana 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 saya nak pilih ni ha? Lalas saya tanyalah yang keliling-keliling Kita bergaduh ni dengan yang kusin ni ah, Ada orang bising-bising Saya letak phone Saya off saya buat hati kering masa tu Saya kali ni saya cakap <tuh> Okay aku nak ikut keputusan aku Aku tak nak aku Sebab selama lima tahun tu Saya follow orang Saya tak ada say Faham Saya uh, Dia nak apa saya ikut Dia nak apa saya ikut Saya tak ada nak macam Demi nak belajar kan Ah uh, Sebab eh lah Sebab saya pernah gagal lah ni Kalau kalau saya tak gagal lu Saya tak ikut cerita dia ni Faham <tuh> Cerita-cerita okay, Ah okay. baru uh, <tuh> yang, Itu yang punca saya gagal Yang kat M4 tu Itu yang membuatkan saya macam Okay lah Kita kena Jaga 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 Ya yeah. Ya okay, ha? yeah? So bila yang kali tu saya macam kali ni aku nak ikut cakap aku. Um. Ha sebab ini peluang ni bukan datang selalu. So saya pergi ke AKMI Fantasia 9. Dan orang bising, oh tak layak sebab pada kenapa jadi isu sebab pada masa tu juga masa saya kat dalam tu lagu pokok tengah main kat luar. Saya hmm. tak tahu saya kat dalam tu kita dalam AKMI Fantasia tak ada phone tak boleh, radio tak boleh suat khabar, tak boleh TV tak boleh apa berborak dengan orang pun tak boleh. Masuk stress. Maksud, ha memang. Oh. Sorokok tak boleh. Semua tak boleh Apa yang boleh Tak boleh semua Dia memang Memang saja Dia memang ini memang brainwash ni Selepas, Memang nak fokus kau-kau lah yeah. Dekat Wah faham Dan Dan kaedah tu Memang Betul Berjaya Saya daripada orang yang berbeza Sebelum saya masuk Dan saya masuk Keluar saja jadi orang berbeza tau ha, So Satu keputusan yang betul lah Saya buat Ya yeah. Tapi memang lah orang petikai kan Ah ha, Bila orang petikai-petikai-petikai kan So saya cakap tadi bila dong penat dong diam. Hakikat <laughs> <laughs> dia saya dah masuk apa nak buat? Betul. Masuk. Uh, so, Alhamdulillah, uh, saya menang pun masa SME 9 eh, tu. Sebenarnya bukan sebab saya suara sedap sangat pun, bukan saya, sebab saya terror, sebab bukan sebab saya bagus. Sebenarnya antara semua pelajar-pelajar yang kat dalam tu, saya ada story. Yaitu budak ni tak putus asa. Hmm. Saya menang sebab story saya tak putus asa. Saya ada konten tu selain daripada suara saya boleh nyanyi. Pada masanya story saya ialah ini budak yang pernah gagal 5 tahun lepas dan kali ni dia nak comeback. So orang Malaysia, penonton-penonton Malaysia suka dengan cerita yang macam ni. Eh ni ni yang lain tu macam Aida Jebat, Ameja Hari daripada yang sama juga. Errol ke apa. Diorang semua bagus-bagus tapi dia orang tak ada support dengan story tu. Dia orang cuma bagus menyanyi tapi dia orang Rakyat Malaysia tak kenal dia orang lagi Baru nak kenal macam saya? Eh, ini bukan budak yang masuk saya dulu tu. ke? Mm -mm. Yang nyanyi lagu Zakia-Zakia tu ke? Yang nyanyi lagu ni ke? Yang lagu masa lagu ada lagu Salim tu lah lagu. m 4 tu saya perform kat final tu. Itu antara performance yang merubah kehidupan saya juga. Ah, Academy Fantasia yang keempat 4 mm -mm. Masa tu final. Konsert saya diberi pulang untuk buat performance. Buat -bu -bu performance tu kan. Eh? Ah, tu. Itu antara performance yang membuatkan saya dapat job tu. Yang Astro tu. Ah, yeah. so Diorang recall balik So bila saya ada story Yang diorang dekat dengan, Eh dia ni Diorang dia cari ni. diorang editing tu Untuk macam Dapat ha. tangkap hati So penonton kat luar Macam Eh budak ni lah yang aku nak Dia masuk M4 dulu Masa Sebab saya tak dapat masuk M4 tu Ramai juga orang bising hmm. Ramai juga orang tak puati Sebab kenapa saya tak dapat masuk Tapi bila masuk M9 tu Kat situ yang membuatkan Eh Azamah lah Sebab dalam banyak-banyak Budak yang ada dalam tu Penonton kenal saya Kali tu memang membuatkan saya menang mm. Kalau kalau anda kata Kalau saya ni pun Saya tak pernah masuk M4 Saya muncul ke F9 Saya pun belum tentu boleh menang Sebab saya tak ada story Faham Ah ha, tu je lah Tapi saya rasa macam sebenarnya Dalam cerita abang Ada satu pelajaran yang besar lah Pasal timing Dan timing yang betul tu Akan Akan tepat untuk kita Ya sebenarnya Ya yeah. Kita kena sabar je Ya yeah. Ah ha, tu itu yang tu saya belajar memang dalam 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 Daripada 2006 ke 2011 tu Memang benda tu saya satu moral yang paling besar saya dapat orang oh, kita Kadang-kadang kegagalan tu harus berlaku Tuhan tu bukan nak gagal, -gagal kita, kita Tak nak bagi kita rezeki sebenarnya Dia tengah training kita sebab engkau Saya tak betul lagi masa tu mm. Kalau Sebab saya doa saya nak jadi penyanyi tu Kau nak jadi penyanyi lah ya? Penyanyi bukan perangai macam ni Yang masa empat tu Penyanyi kena perangai macam ni Dia ada tanggungjawab dia So 5 mm. tahun tu saya study Saya saya jumpa dengan orang-orang Masa tu bila kita dah, dah dah jatuh Bila kita nak naik tu Kita mesti akan dengar advice orang Kat situ saya jadi humble tu untuk mm -hmm. Eh apa Tanya orang Tanya orang Tanya saya orang sekeliling Asal jumpa Eh ni penyanyi lama ni saya, saya, saya suka berbual yeah. Sebab tu saya Banyak dapat tips daripada orang sebenarnya yeah. Sebab saya suka bertanya dan also nanti bila dah... AF9 bila abang menang... Abang lebih pipet juga... Untuk handle... Uh, sebenarnya. Apa yang terjadi selepas itu. Yeah. Kan? Uh, uh, ya. Kan? Sebenarnya... 5 tahun yang saya training tu... Untuk saya belajar handle... Uh, perhatian... Uh, fame tu lah. Mm -hmm. uh, mungkin kalau anda kata M4 tu... Saya dapat masuk lah. Mungkin saya tak boleh... Saya tak cukup matang untuk handle fame tu... Mungkin saya akan buat benda merepek-repek... Sebab kita rasa kita baik... Bagus... <laughs> faham? Ah tu so benda tu. So yeah. saya sampai oh benda ni lah saya nak kena oh patutlah patut saya tak dapat. Mm. Sebab masa saya saya dapat masa tu confirm saya jadi macam tu. Ya. Yeah. And time tu susah juga saya rasa abang sebagai seorang selebriti untuk wujud zaman-zaman tu sebelum social media di mana macam um, cara untuk berkomunikasi dengan audience melalui media mm. tradisional. Yeah. Tak ada saluran direct yeah. untuk untuk ada. sampaikan mesej tak ada Betul. langsung. I mean penyanyi boleh lah melalui mm. lagu tapi mm. ...mesti kena ada platform. Yes, itulah. Ha. Masa dia. tu, tu je ada. So, saya guna sebaik mungkin lah. Dan, Alhamdulillah, menang. Ha, lepas lah menang tu, dah chapter dah. lain. Okay, so selepas menang, what was the next step? Abang ada rasa pressure tak sebagai pressure. pemenang sekarang nak kena... Alamak nak kena live up kepada semua orang punya expectation yang ada dekat Abang? Awal-awal tu ada lah. Sebab, uh, wala bagaimanapun saya dah humble. Bila dah menang jadi juara, title juara tu pun kadang-kadang dia bahaya juga tu. Ya. Yeah. Dia menambah ego. Oh Wah, juara okay. babe. Of course lah tapi Jangan I rasa macam main. kalau ah ha, dekat situ yang ah ini tricky ni masa ni yang yang ni zaman saya lepas menang tu zaman yang paling susah ialah saya, saya nak kat mana saya nak draw the line diri saya ni ah. Ha? Uh. Sebab dulu saya orang macam ni tiba-tiba bila -tiba menang saya jadi macam ni. So kat mana nak letak ni? Hmm. Sebab kehendak management ke sini. Hmm. Tapi alamak aku dah belajar benda ni. So dalam aa, 5 tahun tu kan. Ah so dia jadi kacau juga sebab kita ada tak banyak sikit title juara tu dia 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 spark ego juga tu. Ha ah, tengok aku baik kan. Ah ni ada perangan ni juga dia, dia ada fasad dua. FASA hmm. dua perangan Sikit okay lah kalau dia jadi juara. Ah. Boleh lah macam you yeah, have to be proud tak okay, okay, so tak juga tak okey okay. Kan? tak okey tak tak juga sebab benda tu dia ada memberi kesan kepada uh, pri, uh, kat, uh, luar daripada tempat kerja. Maksudnya dekat Faham. rumah. Uh, ah apa ni saya ada kepan dulu. Oh. Oh, friend. saya ni kan. <laughs> sampai dia pun menyirap lah dengan saya. Saya dia kata kau dah berubah lah. Ah, dia Sejak dah jadi famous. Ah, tu tu tu. Ada juga komen-komen oh, orang serious. kan. kau dah berubah lah apa semua. Benda tu. Pressure juga. Saya oh, orang cakap aku macam ni. So, faham? Saya jadi takut nak keluar rumah masa depan menang tu. Oi, yeah. sampai macam tu bang? Ya, yeah, ya. Yeah. Sebab memang masalah saya keluar mana masa tu masalah. Ah hmm. ha, masa ada peminat sampai duduk dekat depan depan ni uh, rumah saya. Ah ha, dia duduk situ tiga hari dah tak balik. Oh my balik. god. Ada ada. Wow. Masa tu gila. Tapi AF kot. Ha. Yalah, AF ah, tu masa, macam penangan dia lain dulu. So hmm. tapi Mawi lagi teruk lah kan. Saya tak adalah, tak adalah macam Mawi tapi adalah. But I don't know lah. Dua orang duduk kat luar rumah habang tu dah, dah, kira macam agak Mawi intense lagi, lah tu. Mawi lagi teruk. Mawi lagi hebat. Macam mana boleh lagi? Oish, Mawi tanya dia orang. Mawi, Mawi hebat tau. Dulu. Fenomena. Tahu, tapi tak tahu macam mana boleh ada cerita yang lagi intense daripada seorang duduk kat luar rumah abang lah. For three days, that's quite intense already lah. Mawi Bari pun ada. Mawi lagi teruk pada oh. saya tu. Itu itu biasa tu. Saya rasa bukan saya je. Saya rasa juara-juara lain pun ada Zaman juga. Zaman tu je. memang macam tu lah, abang. Ya, yeah, ya. Yeah. Semua peminat oh. macam tu sebab kita takut. My god. Lepas tu kita takut Sekarang tahu. tak tak Sekarang tak ada Sekarang tu lah. Kan? Sporting semalam semua uh, dah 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 danga madah. Kacila, dulu oh, tak. Dulu oh. dia orang. Lain tau, eh penangan eh, akademi fantasi ni lain. Ya, yeah, apa. Sangat lain. So memang memang impak tu sangat besar pergi mana-mana apa -mana sampai saya pergi contoh adik saya kahwin eh. Saya kena halau tau dengan abang saya. Ke balik kau balik dengan yang duduk sini. Sebab bila adik saya tengah sanding, saya macam, oh adik aku sanding, nak pergi tangkap. Orang pergi, saya. So, adik saya ni, orang nak tangkap gambar adik dah. Dia macam spotlight tu, Dekat kat yeah. abang lebih. Ya, kat situ abang saya tarik saya, kau pergi balik sekarang. Saya Serius? Haa, ah, tu, sampai kita tak boleh datang orang kahwin. Dululah, sekarang boleh. Ah. Sekarang boleh, sekarang dah ada banyak Everybody lagi yang paru-paru. Ha, sekarang. sekarang dah, saya pun dah tua, saya dah kahwin. Orang pun, ala zaman dah selalu dah. Yang dulu <laughs> macam, uh oh, zaman. Faham. lain lah bukanlah saya cakap saya bangga diri oh, Azama tu besar sangat tapi pada hakikat dia pada ketika itu saya punya adik adik saya kahwin pun saya tak boleh datang saya kena balik mm -mm. Ha, dia punya penangan so saya jadi rimas kita, macam kita kena penjara dengan mata ketika itu tapi dia sangat pelik kan abang sebab mungkin untuk orang yang tak pernah lalui fasa tu contoh ni macam saya saya bila saya membesar saya tengok lah AF dekat TV tapi saya time tu kecil tak boleh properly brain for me pada ketika itu I rasa macam wow macam mana feeling ni untuk masuk AF Boleh jadi juara Wow Mesti hmm. kehidupan you akan macam luar Betul. biasa Punya fun dan best dan whatever Di sebalik tabir ni pula Ada juga a set of pressure Ada Yang datang dengan Kelebihan tu ataupun kemenangan tu hmm. juga Yang kita orang tak nampak Pressure dia lain tu oh. Dia sangat pressure benda tu Sebenarnya Memang best Memang best Tapi yang dia punya tak best pun Sama bad Sama juga level dia tu uh, so Contoh Tu ada kita di penjara mata. Kita tak boleh buat slack sikit ketika itu. Contoh ada satu kes dulu. Saya pergi hotel, hotel tu tempat saya kerja lah. Mm -mm. Saya makan sana free sebab orang belanja. Bukan sebab saya ada duit banyak awak masa tu. Hotel tu, oh sebab ialah muka saya tak sesuai kot makan hotel kot semuka Melayu totok macam ni kan. <laughs> so saya pergi dengan girlfriend lama saya tu pergi makan kat hotel. Tapi kita jumpa dengan kawan-kawan lama, orang nak belanja sama kita belanjalah. So saya order nasi goreng. Nasi goreng ayam lah masa tu lah. Ha? Nasi goreng ayam ni saya tahu macam mana dia punya dia buat. Sebab saya kerja hotel tu. Mm -hmm. Okay. So bila makanan sampai lambat. Saya tak marah pun. Saya cuma macam oh, kita dah makan lambat. So pergut masuk angin. Mm -hmm. Saya pun makan sikit tak habis lah. Makan kat hotel tak habis. Keluar paper tau. Keluar paper. <laughs> ha, sombong maksud belagak <laughs> makan yes, kat hotel. Ya, yeah, ini membuatkan saya macam eh ni apa? Apa benda ni ah? Ha? Macam setiap satu benda yang abang buat boleh yeah. jadi benda salah. Ya. Yeah. Jangan salah sikit lah korek hidung kau orang. Korek hidung orang nampak ni. Dia masa tu memang teruk masa tu. Oh jadi keluar paper ke? Ah, oh, nasi tak habis sombong ber berjalan dengan girl girlfriend. Ni apa ni semua? Macam eh, saya malas nak baca lebih-lebih. Uh -huh. Saya jadi macam, ush, makan nasi tak habis pun boleh jadi hal eh. Pada sebab Yelah saya tak. Itu je isu saya. Ha, so kat situ player juga makan nasi tak habis pun macam mana ni? Itu yang ni tak nak makan kat luar, kat rumah je saya makan. Faham? Ah ha, itu kita kita tak boleh nak masa tu tak boleh nak berpeleseran. atau ha, nikmat-nikmat dunia kena tarik separuh. Nak lepak mama-mama tak boleh masa tu. Dia jadi jadi kacau kita sebenarnya orang tak ada benda. Kita je rasa macam sebab atas trauma yang kita dah kena lalu. Trauma so, yang so yang bila kita nak makan kat, kat tempat orang ramai kita rasa macam takut tau macam Siapa pandang aku ni Bukan sebab kita perasan Sebab kita pernah kena Benda yang macam tu Macam oh, cool. Okay Sebab saya Ada satu kes lagi Okay saya buat mesti Oh sombong Saya senyum lah Dengan semua orang Orang ada Ada eye contact je Okay Masa zaman twitter Tahu lah Artis Tak payahlah senyum Macam so, so, Talimun menang lah, lah Cerita dia. Ya, dia Senyum macam, salah Tak senyum ah, dia salah Dia jadi senyum macam, macam Tahu lah Awak tu artis Tapi tak payah lah Senyum-senyum dengan semua orang So saya jadi tersepit Apa benda ni tu <laughs> Faham Ah dia macam Eh Ah dia saya pun tak tahu nak draw tu saya cakap saya tahu nak draw the line lah. Macam mana abang nak belajar nak draw the line sebab saya rasa macam soalan ni sangat menarik especially sebagai seorang yang macam bila kita penghibur hmm. kita punya tak tahulah pendapat abang macam mana kan tapi kadang-kadang I fikir for my own career kan macam I um, Bersyukur Ada fans Yang cukup percaya dekat I hmm. Bukan fans lah Macam I tak tahu Supporters hmm. ke whatever Sebab kalau bukan Sebab orang I tak ada dekat sini hmm. Tapi dekat mana Boundary di mana Macam kita nak bagi Berapa amount Pasal diri kita And berapa banyak Yang kita Boleh simpan For ourselves Is that selfish Sebagai seorang Tak bagi Dulu Dulu saya tak tahu Especially benda. during Like zaman tu bang Dia Dia kita suka tak suka Itu hakikat dia lah Hmm. ah kita kita ada pendapat kita tapi kita tetap kena follow yang itu. Tidak hmm. kita kena rembat macam ni. Hmm. Sebab kalau kita kita ikut kepala kita, benda tu akan buatkan kita punya makan jadi tak sedap, tidur jadi tak lena. Hmm. So ikut je lah. Hmm. Ending uh, ataupun satu cari cara je lah. Jangan create situasi tu lah. Kalau anda kata pergi duduk ke panggung ramai ni akan menimbulkan lagi soalan-soalan lagi ni. Jangan keluar duduk rumah. Kalau tak ada kerja, duduk rumah. Sebab tu kenapa saya tak ada kontroversi Saya abang duduk abang. rumah <laughs> <laughs> Betul lah Abang memang tak ada kontroversi sangat Duduk rumah je lah tak, Supaya orang jangan nampak Kenapa saya tak Saya tak tak, tak pergi Minggil-minggil dengan Sebab Saya takut saya makan nasi tak habis pun jadi termasuk paper. Senyum pun salah bang. Senyum pun, rumah senyum senyum pun salah. Ha. Uh. Sebab sebab bila saya tak senyum cakap saya sombong. Oh. Orang sombong huh, lah teruk. kita nampak dia. Alamak kena senyum kat orang. Tu bila orang pandang macam. Dia pandang macam. Dia, dia pandang macam. Tahu lah, Atis. Tak payah rasa senyum kat semua orang. Eh, eh. Aku sapak dengan <laughs> korang. <laughs> ha? Faham kalau saya dah never break Tapi masa out. tu Nampak saya tak ngalah. matang lagi lah. Saya, saya bengang masa tu. Tapi, Yelah, tak matang lagi. Tapi, Bila kita dah faham, uh, Okay je. Memang kita tak boleh nak please orang. Puh, stress lah. Huh? Uh, tapi, kejap je saya tu bila, Yelah, saya punya girlfriend tu pun, Yelah, Bila saya jumpa dengan bini saya ni lah, segalanya berubah. Hmm. Perspektif berubah. Ah tu. Ai ada banyak soalan sebenarnya <coughs> pasal pasal your your wife. Kejap lagi lah bang. Tapi pasal girlfriend lah. lama pun boleh tanya. Saya boleh jawab. A girlfriend lama macam dia ada, ada dia ada satu kes tau sebenarnya. Girlfriend lama saya ni mengidolakan bini saya ni. Sebenarnya kenapa saya ngorat dia ni? Saya bengang dengan girlfriend saya. Dululah. <laughs> Dia, dia kita ada kita bercerita tujuh tahun Dan ni. Daripada tak nak tadi tadi soalan ni tiba-tiba nak tahu apa cerita bang. Sebab yalah dia memang dia, dia saya tak kenal Jennifer Kam ni siapa ni. Abang Dengan jujur Saya kena cakap kena. Yalah saya tak saya saya, saya tak, tak saya, saya panggil dia Jennifer dulu saya oh Jennifer Jennifer Jan <laughs> saya tak tahu dia sebab hari-hari yang saya yang dia beritahu berapa lama saya hmm. saya minat betul lah dengan Cina main violin ni. Oh, <laughs> Siapa tu Hari-hari Hari-hari dia bagi tahu input pasal C Cina ni lah Sudah <tuk> saya Siapa yang kau tengah cakap ni Apa kau <tuk> tengah cakap siapa Oh ni okay So satu hari tu Saya terjumpa dia kat tu show Oh ni lah yang awet aku selalu cakap tu dia, <tuk> dia dia main dengan Pazal Tahir Dia uh -huh. main keyboard dengan Pazal Tahir Saya show lah Saya pun kena perform juga Oh ni dia eh. Cantik juga eh <tuk> Oh saya pun macam Dia ada gelang Dia ada gelang Gelang dia ada empat Saya macam Saya nak try Ada market ke tak ni Saya try lah Eh cantik lah gelang Boleh minta satu okay, Macam dia. tu direct abang Saya direct Abang tak main-main lah yeah, okay. Boleh minta Ooh. satu tak Cantik lah Scary awak minta. abang Tak nervous ke Macam kena rejected Macam mana nanti Saya tak? minta gelang Bukan nak minta Nombor telefon lagi Belum oh. Gelang dulu Nak tengok dulu Jadi tak jadi ni Oh, oh. dia bagi Eh dia bagi Ini respon Lihat dulu Nombor telefon tak minta lagi Oh Okay sebab masa tu saya ada girlfriend Oh Lepas tu saya try Try half half ya try Half ya yes, Tapi kena saya try sebab Aku syak girlfriend nak Alah kau ni cerita baik orang Tapi malah nak cerita lah Pasal aib saya punya Ah uh, ha, ada ada uh. aib dia lah kan tapi yalah saya macam nak berdendam lah sebenarnya dalam cerita tu apa ha, lah. faham okay. so last last I rasa macam apa yang kita boleh cakap jodoh takkan ke mana Ya, yeah. itulah ha, tapi cerita ini dia. ini yang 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 yang, yang, yang saya ngurat dia sebab okey Lepas orang saya saya, saya, sengaja nak pergi kantor eh. Sebab saya nak tengok muka ke nama macam mana eh? Muka. Siapa yang awak keluar ni? Siapa awak macam siapa ni? Bang, Action dia mesti... Itu antara macam... Ibaratkan saya dapat... Itu macam... Kita dapat tumbuk muka yang kita bengang tu. Ah, tu perasaan tu. Oh, yes. Ya, abang dalam dalam bahasa Inggeris <laughs> kita ada satu. There's a there's a macam apa A revenge is a dish best served cold kan. Ah, dia tak tahu lah revenge ke apa tapi saya dia, rasa dia, macam dia. Saya, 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 saya saya happy lah tengok dia punya reaction faham. yang macam <gasps> Kenapa kau nak Faham, faham, faham. Dia kan Cina. Eh, Cina tu suka saya lah. Ayah ada soalan sebenarnya sebab saya rasa macam abang seorang yang sangat um, macam mana nak cakap eh, berani ataupun abang sangat abang sangat sebenarnya abang sangat clear dengan diri abang siapa. So, kan And cakap, itu yang membuatkan abang sangat berani apabila abang i, jawab. Kan saya cakap, saya dulu saya punya confident dulu, empat eh, sampai <laughs> kena buang. ah, <laughs> ha, saya terang punya orang, saya orang yang transparent. Ya, yeah, sebab especially dalam yang personal <coughs> life abang, kebanyakan apa yang I research, abang tak ada kontroversi, tak ada langsung. Tapi apa yang saya nampak semua persoalan pasal personal life abang dan macam mana abang boleh kahwin dengan seorang yang bukan um, asalnya Muslim. So itulah kebanyakan orang macam... Yang orang macam pernikahkan pasal abang. Yang pasal abang selalu senyum dekat orang tu... I tak nampak lah cerita tu. ah, tak ya, itu, itu tak itu ada itu dah Twitter. Itu mungkin dah tenggelam ha -ha. dah dekat Twitter. Sekarang dah jadi ex bang. Ha. Tapi yang pasal perkahwinan abang tu... Ramai nak tanya. Ya yeah, nak tanya apa? Dia nak tanya okay firstly... Channel ngorat? Bukan. Channel eh, bagi suruh dia masuk? <laughs> Kejap lagi kita ajak dia sekali lah. Sebab tak. dia ada macam kan. Macam mana dia masuk Islam tu? Bukan. I think it's more so macam... I guess macam apa yang saya nampak... Orang tanya kenapa abang nak kahwin dengan seorang yang lahir-lahir bukan Islam. Untuk saya saya rasa macam sebenarnya I takut episod ni akan jadi controversial tapi saya lahir dalam keluarga Hindu, bang. So, saya bila saya baca benda-benda ni mungkin perspektif saya lain. Saya terkejut boleh boleh ada soalan macam ni yang keluar sebab for me benda tu saya pernah nampak ramai orang masuk Islam and then selepas tu kahwin. I pernah nampak benda ni jadi banyak kali tapi I nampak orang ramai yang tanya soalan ni juga. Hmm. So, dari pendapat abang, sebab mungkin abang lebih berilmu daripada saya untuk jawab. Kenapa sebab saya pilih orang bukan? Bukan, macam abang tak ada reservation ke? Tak susah ke? Kenapa apabila ada option yang mungkin ataupun jalan yang lagi mudah dengan orang yang sudah faham? Sebenarnya yang mudah tu yang susah. Ya ke? Susah. Contoh eh, kalau saya kawin Melayu eh. Ha, ni saya cerita ke kelebihan kelebihan saya kawin dengan dia. Bila raya? Ini setiap tahun mesti bergaduh macam ni Raya-raya hmm. Kampung saya Kampung awak Ah ni <laughs> Ni ni saya banyak benda saya settle ni So saya raya tak bergaduh uh -huh. Dia kau cerita Cina kan Tahun baru Cina nanti cerita lah kampung kau <laughs> Raya kau kampung total kampung aku Faham Christmas kampung kau no problem Tahun baru Cina kampung kau Christmas kita pergi Penang uh, Tahun baru Cina kita lalu pergi dekat Uh, rumah dia lah kena ada perkadahan langsung lah cerita dia uh, So kat situ Menang besar lah tu mm. Kalau anda kata saya cinta lah Dengan Melayu mana-mana saya berkahwin Ini setiap tahun bergaduh ni Ini boleh bercerai punya cerita Setiap tahun dekat situ Confirm akan ada boleh orang bercerai yang bergaduh pasal benda ni Betul Be bang uh, So ni tu, tu. Tapi tu bukan satu salah tu Patut saya kahwin dengan dia uh, Sebenarnya Dia ni orang yang saya perlu Saya buta muzik tau saya so, tak tahu apa bunyi A macam mana B macam mana C tak tahu. Saya saya ikut je, saya nyanyi apa yang saya dengar. Dia orang yang nampak. So, banyak benda saya belajar dengan dia dan bila satu membuatkan saya nak kahwin dengan dia. Masa mak saya sakit tu, dia jagalah yang macam oh Dia punya dia jaga mak saya tu. Dan uh, dia boleh menerima keluarga saya sebab bila kita berkahwin, kita bukan kita kahwin duanya, kita kena kahwin keluarga sekali ni. Dan saya pernah a uh, bila saya berkawan dengan dia Saya pergi jumpa mak bapak dia Ah, ha, Jumpa mak bapak dia So kat situ saya tengok mak bapak dia macam Open lah Dia orang tak ada macam Saya senang lah Senang Dia orang mm. orang yang orang yang uh, Orang Cina ni sporting Very accepting of you Dia orang open Dia orang open Dia orang uh, suka suka tak suka cuma dua tapi dia orang uh, please maksud dia dia orang dia orang macam mana kita panggil welcome membuka, membuka tangan lah Dorm welcome open saya arms, ya. ah, macam uh, ah, mula dong rasa kenapa kau kau orang Melayu tapi dia orang tak ada judge saya tapi dia tengok saya bila saya okey dengan orang apa ni semua dia orang tak ada fikir saya ni Melayu ke apa ke tak ada ya yeah, ah, tu family dia ya yeah. ah, dan pasal Islam pun saya tak suruh bini saya masuk Islam pun sebelum ni masa kita belum kahwin kau pandai-pandai cari lah dia kata ah, Dia pernah tanya Macam mana nak tukar agama Eh tak tahu Aku tak pernah tukar agama Kau pandai-pandai lah Aku tak paksa engkau, kau kan Kau pandai-pandai Nanti kalau mak kau tanya Kau jangan, kau jangan tuduh aku Ah ni saya cakap dengan dia Saya tak pernah ajak dia masuk Islam Gentle hmm. saya cakap Saya juga kata Eh tak tahu Kristian okey Kristian okey Yang penting kau percaya Tuhan sudah Saya punya kepala macam tu Okey sebab, sebab tak ada agama Yang suruh buat benda pelik pun Bagus hmm. Jangan orang tu tak ada agama itu betul. lagi masalah. Uh, betul. So as long as agama sebab apa yang saya belajar Zabur Taurat Injil ni satu aliran info sama. Dia punya adab je lain-lain. Input sama. So bila dia buka oh kau bahasa orang putih je, kita bahasa Melayu, kita bahasa Arab. Itu beza dia tapi input tu sama. So kat situ bila kita tengok pandang-pandang kita share pandangan-pandangan terhadap satu situasi ni lebih kurang sama je kepala otak tu. Senang lah. Hmm. Ha, dia macam, yang penting kau tahu baik buruk dah lah. Dalam dunia ni bagi saya, ada dua orang je. Tak kisah dia orang apa pun. Dia tak kisah dia agama apa pun ha? Dia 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 India ke Dia Cina ke Dia Mak Saleh ke Dia dua orang je ni Orang baik orang jahat dalam Islam pun dia ada juga dua orang ni dalam Kristian ada dua orang ni dalam Hindu pun ada dua orang ni dalam Buddhis pun ada dua orang ni juga. Hmm. Tu je lah konsep dia. Hmm. Sebab yang cipta ni Tuhan yang sama juga. Hmm. Dah. Hmm. Tempat lain kita buruk ni. Ya. <laughs> ha? Hai, tak sangka kita akan pergi sampai sini abang. Eh, tak pernah buka topik pasal agama. Ini ni benda honestly, honestly. Sebab, honestly sebab, sebab sebab orang tanya saya kenapa saya kahwin dengan Cina ni. So, dulu saya ada perspektif ni ada benda, tapi bila kita berbual sebab benda yang menghalang kita adalah perbezaan pandangan agama ni. Hmm. Tapi bila saya berbual Dua orang ni eh, ada benda yang positif tu. Hmm. Eh, eh okeylah ni. Okey, okey. Dia, dia buat saya lagi positif. Bukan sebab saya dapat input tak? Sebenarnya culture tu lebih kurang Cuma yang membezakannya adalah bahasa tu Bahasa je sebenarnya lebih kurang je Macam Melayu macam Islam je korang ni Saya apa yang saya pandang sebab Bila kita dah berduduk sekali Duduk apa ni Kenal apa semua Sebab tu saya kahwin dengan dia Kenapa saya pilih dia Ah tu selalu satu first first a first of, uh, kenapa saya nak kahwin dengan dia tu. Saya yeah. kenapa saya pilih dia sedangkan masih bukan nak cakap saya Teror lah Saya boleh tengok orang ramai lagi Tu terang Dengan abang punya smooth uh, I nak satu gelang tu Saya percaya lah Apa yang abang cakap Tapi sebabkan <laughs> saya Saya tak nak cari orang yang saya cinta Saya cari orang yang saya perlu ha. Bini saya ni Saya tak cinta dia Saya sayang dia Eh Cinta Cinta permulaan tau Cinta adalah satu langkah pertama. Sayang ni adalah langkah terakhir. Sayang Faham. ni dah confirm. Faham. Cinta Faham. belum confirm. Aku cinta dia. Hmm. Tapi kalau tak sayang, tak guna. Hmm. -mm. Sayang tu yang bertahan. Sayang lama lagi kan? atas title untuk saya lah. Orang lain tak tahu. Kau cinta, cinta lah. Cinta sekejap je. Cinta kau boleh. Kalau cinta, dia tahan 8 tahun je. Sayang, dia boleh kekal. Sebab sayang kan. saya sayang dia. Kalau cinta pasal cinta, saya, saya Cinta. Awet lama saya. Itu cinta. Tapi, nampak? Tak ada pun. Sebab dia tak kekal. Tapi boleh sayang. Sayang ni yang akan membuatkan kekal tu. Bergaduh hari-hari. Without fail kita orang <laughs> <laughs> Jangan dulu lama-lama Memang lah Terus dengan rasa rasaksa Tak payah pelik Abang Okay Bila I first jumpa Abang Hazama kan I jumpa Abang Hazama first I don't know how many years ago Time tu I tak reti cakap bahasa Melayu Langsung Abang dengan I Kita terserempak dekat luar I, talk, I don't know what studio Kita buat I buat photoshoot Entah apa time tu Kat... Abang I dah cerita dah dekat abang ni, tu, kan? yang, Kita, apa, kita yang... macam 5 second kita jumpa ah, ah, yang... I pun tak tahu macam mana nak cakap dengan oh, abang Oh maksud saya tengah hantar laksa Ya yeah, itu dia Ah, yeah, yeah. Tapi abang nampak macho Macam style Lepas tu kita buat satu show Serius bang Lepas tu kita buat show together Dekat show together tu Abang still nampak I tak sure sama ada mungkin Sebab saya tak faham langsung Abang punya bahasa Dan abang tak faham saya punya saya bahasa Saya tutup saya macam Alamak kan? eh, Dia ni cakap orang putih ni Tak masalah ni I rasa semua dia sama bang Alamak dia ni cakap orang putih ni Tak apa-apa saya cakap laju Hai saya maksud tu dah kepala otak saya gila-gila saya takut nanti macam orang macam Emilia ni first time first impression takut macam Melayu memang macam ni ke eh, tak ha. lah saya, abang. saya saya dah fikir benda tu sebab so, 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 saya behave ah macam saya respect Emilia wala dia ni dia ni Orang pijak-pijak ni pandai-pandai ni oh, Dia oh, tengok tak, orang tak, merapu tak, macam tahu. aku ni kan saya, ada, saya, dah macam tu Ya dari luar bang Dia nampak macam Wow Abang Azam ni betul lagi ini. Kalau cakap banyak ni Kejap lagi Kalau dia cakap orang putih kamus kita banyak ni Lebih baik kita mencegah Lebih baik daripada mengubati Kita Ya <laughs> ya yeah, yeah. Oh Ya ya Kita style lah Ya yeah. Kita lihat Kalau kalau tak Kalau Emilia cakap Melayu Habis dah sekarang cakap lah ha, Sekarang baru Baru kita boleh oh, boleh Walaupun panjang. kita kadang-kadang Kalau Emilia Cakap orang putih Mampu kita Kita tempat syuting <laughs> tu pun macam Yeah Emilia you okay Okay bye-bye <laughs> Yalah ha, Faham um. Macam ya, saya buat saya Cakap putih juga Tapi dia boleh cakap Melayu Okay lah Ya yeah. Hmm. Tapi abang Masalah ni okay so, Bila kita shooting Together for Herman Melayu pun Abang still nampak Very macho mungkin Sebab kita kerja tengah-tengah malam Semua orang punya energy dari I don't know Abang selalu macam Ada aura sendiri lah Macam abang Hazamak yeah. tu Tak Ya yeah. Tak macho Tapi bah, Bila I google Abang punya um, Apa Marriage You guys are so Cute Abang nampak Happy Gila Oh ya yeah. Nampak Nampak. Sebenarnya perkahwinan saya antara benda yang paling magic pernah berlaku dalam hidup saya. Nampak. Kenapa saya kahwin dengan dia? Okey, saya punya saya pernah buat satu, satu saya satu keputusan ni. Ya. Hari ni contohlah, hari ni hari Ahad. Saya cakap kat bini saya ni. Masa tu kita kita baru buat kursus kahwin. Saya tak ada duit masa tu. Saya ada RM10,000 dalam hidup saya. Saya ada rm ringgit je. So, saya cakap kat bini saya. Masa tu belum bini lah. Eh, minggu depan kita kahwin nak. Kau macam tarik, tu je bah. Ya okay, minggu depan kita kahwin Hari ni ada ahad kan okay, Ahad minggu depan kita kahwin Kalau ahad minggu depan kita tak boleh kahwin Maknanya kita tak ada jodoh Engkau buat hal engkau Aku buat hal aku Ya yeah, saya cakap macam tu Tapi Bayangkan dengan 10,000 tu Sebab saya tengah buat benda, Permintaan benda merepek ni Mana ada orang boleh kahwin Setting dalam seminggu Ya yeah, tu So kat sini kind sebab, sebab, sebab saya rasa macam Aku boleh handle ke dia ni ah? Dia ni culture dah lain Lepas tu dia punya input pun sebenarnya lain dia ni dia lagi tua daripada aku. Lepas tu dia ni yalah dia, dia dia ni dalam dalam bidang dia ni dia, dia MD tau. So karakter tinggi sebab dia bekerja dengan laki semua ni. The legend. So man. saya rasa abang juga. Saya boleh handle ke budak uh, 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 a saya, uh, saya ni? Ya. Yeah. Sekali tu yang saya buat keputusan okey. Minggu depan kalau tak boleh kahwin kau buat hal, -hal kau aku buat lakulah. Kau pergi lah cari online aku cari online lah kita tak ada jodoh susah oh, ni kalau yeah. macam ni ni. Sekali dalam masa seminggu tu Benda tu berlaku Magic ah, judul, ah. ah Maknanya oh, Dan kat situ sebenarnya saya rasa macam Ya yeah, aku kena jaga dia ni Aku Memang dia ni untuk aku ni Adalah ni Tuhan yang suruh ni Tuhan yang suruh kahwin Sebab sebelum tu kita semayang Doa Doa surat, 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 surat ajan Okay ya Allah Tuhan ku, Kalau dia ni lah orang yang aku ni patut kahwin Yang ni dia ada Kau, kau pemudahkan Kau tidak kau kau hindarkan Kau pisahkan kita orang Lepas tu saya Besok tu saya declare Eh besok, Minggu depan kita kahwin Tak boleh kahwin kau buat alam kau eh Sebab kita dah macam tergantung ni Macam dah 4 tahun dah 5 tahun macam Saya umur dah berapa Dah 30 lebih masa tu Bila nak kahwin ni Umur dia pun Masa kalau saya 30 Dia dah 34 Dia tu 4 tahun So Nak hold berapa lama ni Kan tak seronok lah Nanti bila nak pergi mana-mana kan Kalau nak contoh kau nak pergi check kan Kau jalan dulu <laughs> Kita jalan belakang Faham tak? Ah ha, jadi susah lah. Ya, paham. kacau lah benda ni nak nak kena buat muka macam ni Jangan <laughs> bagi orang cam lah. Saya kan sama eh. Dululah kan. Janji <laughs> abang tak senyum ni <laughs> <laughs> Cerita lain pula pasal abang, abang tak boleh senyum sebab <laughs> benda tu salah. Oh ya. Yeah? Tak, yang abang cerita kan yeah, tadi. Lah, yang lah. abang senyum time abang makan pun boleh jadi salah. Kan, ha, muka Itu. macam ni lah. Sebab sebab ah uh, boleh check in. Okey. Kau kau, kau jangan lu. Tengok lain kali nanti bagi tahu. So sampai bila nak buat macam ni lah. <laughs> Eh cepat aku tak suka lah Benda ni membazir Masa aku penat lah Macam ni letih lah Otak Penat lah macam ni Faham So Tu yang kita nak kahwin tu Cepat lah kahwin je lah So Alhamdulillah Dalam masa seminggu tu Sangatlah singkat Kalau benda tu boleh jadi bang Betul lah Tiba-tiba kawan Offer tempat Wow Lepas tu Misha Omar belanja make up Lepas tu Ni belanja baju Yang ini belanja Macam-macam lah Dayang Faizah belanja performance So jadi macam Eh saya habis kahwin saya 9900 je huh. Tapi saya tak jemput ramai orang lah 9900 tu duit makan Itu eh, RM500 orang So saya jemput orang pun Saya telefon uh, MMS Saya telefon uh, semua eh. Call tak ada, Saya tak dekat jemputan Eh Tok, Tok Besok Tok ada apa Tok? Uh, ah, tak ada apa Besok saya kahwin lah Tok Tok boleh datang ah. saya kena maki. Kau kau gila ke, mah Gila Itulah, ni. Itulah, kita dengar pun macam... sedih orang ingat dia. saya main-main. I tak terkejut lah bang so, Kalau I main -main dengar kan aku ni? rasa pun Eh besok aku kahwin Kau jangan beritahu orang Aku tak ada banyak jemputan ni sebab duit tak ada Bukan tak nak jemput Kalau duit saya ada sejuta Saya jemput satu Malaysia kahwin, datang kahwin saya Tapi kita ada 10,000 je Kalau <laughs> bawa 1,000 orang Macam mana kan So kita boleh bawa 500 orang je So saya kawal lah Sampai Orang bising kan kat situ Banyak orang kecil hati sebenarnya Sebab dia ingat kata saya macam tak nak jemput orang. Bukan keadaannya kita tak ada duit macam tu. Faham. Dengan lingkup macam tu. Kan. Lingkup macam tu. Mm. <laughs> Enjoy lebih kan. So. Tapi janji you guys are happy. Itu yang penting. Ah, Bila dah kahwin tu. saya Hari pertama saya kahwin. Saya. Lepas. Sah tu. Saya ada lima. Dalam hidup saya. Saya ada lima puluh ringgit ke. <laughs> ha. Bang. Majlis besar. Ataupun kecil. Tidak menentukan lah. Jodoh mana satu yang nak, betul. Nak tahu dia. tak. Kenapa saya keluar sepuluh ribu je. Untuk kahwin. Sebab kalau saya kedua Saya boleh sebenarnya Saya ada 70k macam tu lah bukanlah cakap duit banyak <laughs> Sebenarnya saya boleh je Buat majlis yang besar Tapi saya rasa Baik 60 ni Saya beli dinding dulu dinding? Sebab nanti kau 70 ribu Ending ke gambar je ni Betul 70 ribu ke 100 ribu ke uh, Kawin tu punya uh, Harga Dia buat macam dia, It's like a persembahan Ending jadi tapi... gambar je nanti Kat dinding So Best saya beli dinding dulu Faham. saya beli rumah ha saya duit tu saya beli beli rumah betul so saya saya habiskan kat situ waktu tu saya tinggal 10000 ah ha, ini buat ni, kahwin lepas ni ikut ikutkan kepala otak saya saya nak pergi masjid saya nak akan nikah lepas tu saya belanja yang datang ni okey jom pergi mak makan okey dah sebab syarat kahwin sebenarnya kenapa kita kena kahwin buat majlis untuk mengelakkan fitnah tapi zaman sekarang kan dah ada Instagram Facebook untuk betul menyebarkan dia. status kita saya punya fikir macam tu. Sebab Islam tu mudah. Dia tak perlu nak ni, ni semua. Ini ni, adab Melayu bukan Islam. Nak kena sanding-sanding ni. Saya ni kepala saya tak suka sanding. Kalau ikut kan baju. Baju. baju uh, Macam orang kahwin tu pun saya tak nak pakai. Saya nak pakai seluar jin dengan t-shirt je. Tapi mak, ma itu tu mak syabang. Itu betul, itu saya mak. tu mak Betul. Saya, tu terang saya cakap. Saya nak buat aku macam aku. tu. Tapi mak saya bising. Abang, abang abang tahu tak abang sebenarnya abang Hazama tau. Abang betul. famous, abang Tapi tu statement tau. Hmm, tu juga. Statement Sebab apa Kau orang semua kahwin macam tu Aku kahwin macam ni Tapi pun saya bukan kahwin dengan Melayu Kalau saya sibuk dengan culture Melayu Macam mana dengan culture Cina ni Untuk tak, untuk adil Kita jangan sibuk pasal mana-mana punya culture Kita duduk tengah-tengah lah Tempat lain Cakap seluar jin <laughs> Tapi Tuhan tu Dah tentukan rezeki tu Di mana tiba-tiba Dia detik ilhamkan seorang kawan Untuk bagi saya baju lah Apa ni semua ni lah saya Saya terima je lah Ya. Tu macam ah. Tulis lah macam tu Ah ha, lepas tu saya kena jaga dia suka tak suka walaupun kita kita ga, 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 gaduh hari-hari eh. Saya rasa macam ramai kawan saya yang dah kahwin. Dulu girlfriend saya lah. dia pernah komplain. Kau ni dengar aku kau gaduh hari-hari. Dengar wei lama kau kau gaduh sekali je. Kata banyak kali pun kau gaduh. Saya cakap tak Kita gaduh sekali, kita terputus tau. <laughs> Kita ni gaduh hari-hari tak putus maknanya kita bagus lah. Kita tengah training untuk masa depan. Abang pandai goreng lah sebenarnya. Bukan pandai goreng cita. ni hakikat dia. Kita gaduh hari-hari tapi kita still sama lagi. Maknanya bagus lah belakang hari. Bila kita dah penat nak lah gaduh kita. dah tahu dah maksud dia apa. Kita dah tak payah bergaduh. Bergaduh pakai mata je lepas ni. So kalau yang dulu tu tak pernah bergaduh. Ha. Sekali gaduh. Tak tahan. Putus. Yeah. So. Betul. Dia untuk saya. Tapi bila saya kawan dengan dia. Banyak juga attitude saya yang buruk-buruk tu dia dia berjaya hakik. Okay, kalau saya kawin orang lain tak tahan, dia tahan. Dia tahan. Hmm. Sebab dia pernah kahwin dulu. Dia pernah kahwin dulu. Ah, uh, saya tak kisah status orang tu asalkan sebab saya bukan yang baik sangat pun. Yang penting dia, dia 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 terima family saya yang paling penting ah untuk pasangan saya dia terima terima family itu je paling penting kalau dia cakap pasangan tu terima kita je sebenarnya tak cukup dia kena tahu ke kelebihan dan kekurangan family kita juga So Jen Wife saya ni dia menerima Dan dia menjaga baik Dan ya Sebab tu saya rasa saya beruntung lah Dapat dia Sebenarnya Ah ha, tu pasal saya punya life perkahwinan lah ha. Okay um, Cuma lagi dia I ada I ada Soalan lagi sebenarnya pasal Boleh tanya, kita, saya boleh jawab bak, Kita tanya kejap lagi Sebab saya nak kembali sekejap ke lah mana? Kepada Penglipu Lara. Penglipu Lara, okay. Ni sebenarnya 2013 kan? So, this is like a while back juga. Tapi pengli, peng, pengli, ah Penglipu Lara. Penglipu Lara. Pada permulaannya bila saya google, saya tak seberapa faham. Sebab saya tak pernah dengar penglipu Lara ni. Apa saya fikir hmm. Lara ni siapa? <laughs> Lepas tu bila saya baru dapat tahu, <laughs> saya faham. Okay, it's a storyteller. So, inilah album... Pertama abang Pertama. Dan apa konsep yang abang cuba Cuba nak membawa Apa story yang abang cuba nak sampaikan Pada ketika ini In your career abang 2013 Untuk music wise Saya nak tunjukkan Melayu moden tu Hmm. Ah, tu Sebab tu kita ambil Penglipu Lara tu Penglipu Lara ni Dia ni sorry Pencerita eh. Pencerita Cerita sedih Dan cerita gembira Ya dan konsep uh, pada ketika itu masa tu saya nak saya nak pegang culture Melayu tu tapi pada masa sama kita saya nak modern tu hmm. sebab sound tu buat tu kita kita ada scaling Melayu tapi pada masa sama muzik tu modern ah uh, so kita nak carry benda tu dan penceritaan penglipulara ni pula macam contoh hak penglipulara tu sendirilah dia menceritakan tentang penglipulara tu punya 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 tanggungjawab lah. Mm hmm Ah, uh, pencerita yang baik buruk ni. Ah, uh, so dan ah, uh, tu konsep tu dia dia dia, dia di, di, di di, di, macam mana kita panggil lah. Per, di, di, perbincangan ada pada Odimo, daripada, daripada Omake ni dia orang bincang-bincang untuk Azamat Aira Aira rasa, rasa ni bukan saya punya idea sebenarnya asal daripada Odimo dengan Omake and the team lah untuk buat album tu. So saya sebenarnya nak pergi ke rock masa tu Nak pergi ke rock macam Panjang-panjang tahir masa tu Panjang-panjang tahir Macam rock lah rock Rock progressive rock Ya. Yeah. Yeah. Macam Mi Angkusin juga tu Tapi orang melihat saya Saya rasa macam ni Odi lah Odi dengan Omar dia kata Saya rasa you punya karakter lah, Tak sesuai ke situ You kena pergi yang macam ini Sebab you ada Karakter yang macam ni macam ni So Diorang, diorang yang bagi penelipularan tu kat saya Sebab dia kata penelipularan ni sesuai untuk saya mm -hmm. Maksud saya tak faham lagi penelipularan ni apa So Saya nyanyi je lah Saya nyanyi Saya tak faham pun lagu tu cerita pasal apa So bila kita tak faham Bila hari-hari-hari nyanyi Lama-lama-lama-lama Kita faham uh, So memang Saya jadi penelipularan tu lah Itu pencerita Sebab tu pergi mana-mana saya, saya ada je cerita tu Ya yeah, I just really <laughs> sangat sesuai <laughs> dengan abang Sebenarnya tapi bukan saya cipta. Itu adalah orang ramai ni. Ya. Bukan saya tak boleh nak, tak boleh, saya tak boleh claim lah ha, yang tu. Oh itu idea saya. Itu, itu poyo. lah nama Kalau saya claim hmm. saya poyo. lah. Ya. Sebenarnya saya pun masa tu lepas menang AF tu saya tak adalah pandai sangat. Tapi orang-orang hebat ni yang keliling saya yang input. Yang create saya sebenarnya. Dia kadang-kadang orang yang kat sekeliling yang lebih nampak kita ya, sapa daripada kita, kita betul. sendiri kan. Sometimes. So penipularan ni adalah. Saya ni tengah jadi penglipolara polara tu lah Yang menceritakan tentang Kalau boleh berita gembira tu lah mm -mm. Sampai lah mm. sekarang abang mm. Tapi okay. Something yang I nak tanya abang Juga Um, so dalam dalam this phase lah In your life abang um, Abang ada keluarkan banyak lagu Tapi I ada nak tanya abang sebenarnya Pasal um, anugerah dan apa ertinya anugerah terhad uh, Untuk seorang Penyanyi, um, penyanyi Atau Penggiat seni lah, ay, penyanyi penyanyi lah. lah Sebenarnya yang paling tepat kan Sebab Okay The reason I tanya soalan ni sebelum I kena kecam untuk Tanya soalan yang Tak pernah saya tanya soalan yang macam ni Dekat show ni Is because Abang Bagi saya kelonggaran untuk tanya soalan yang Betul-betul real lah Dan mm. tak untuk Untuk tak macam concealkan Sebenarnya mm. soalan yang sebenar kan Abang pernah menang satu anugerah Hmm apa? Which is Apa? Kategori kulit album Oh terbaik. kulit album Okay okay Kulit album AIM ha. <laughs> yeah, Ya yeah. Okay masa tu Saya tercalon lima tau Ya yeah. Selalu lima uh, Vokal terbaik Lagu terbaik Album terbaik Apa benda terbaik apa Saya tak tahu Satu lagi kulit album Saya yeah. expect Ini Vokal Vokal dalam lagu lah ni Saya saya terkini target je Sebab itu saya punya kerja Ya yeah. Kulit album lah yeah. So my question ni Sebenarnya Adakah ini sesuatu Sebab saya rasa macam Mungkin itu Untuk Budak-budak sekarang kan Mungkin itu salah satu Target untuk mm. macam Young up and coming Punya penyanyi mm. Ataupun pelakon orang memang akan target lah Saya oh, nak, nak buat cerita ni Sebab saya nak menang anugerah. Mm. Kalau saya nak jujur abang Saya tak pernah menang Mana-mana mm. anugerah Sepanjang kehidupan saya Tak pernah lah tak, tak pernah Tak penting pun Ya yeah, itu pendapat saya hmm, juga Mungkin penting. saya salty lah Sebab saya tak pernah menang tak penting, buah. tak penting Tapi saya nak tanya pendapat abang Dulu saya memang nak menang Tapi bila dah lama-lama tu Saya rasa Okay je Itu semua Besi je hmm. Ah ha, Dan uh, Pasal anugerah tu Saya dapat menang kulit album Sebenarnya saya tak boleh terima masa tu hmm. Ini bukan kerja saya <laughs> ini bukan saya punya seni tu Ini orang lain punya benda Dan masa menang tu pun Saya bukan saya yang pergi ambil Orang lain Orang yang buat cover album tu lah Dia yang menang bukan saya Cuma subjek tu saya Tapi bukan saya punya art Sebab apa yang dia, apa yang saya pakai Apa yang gambar kat belakang tu Bukan kehendak saya Tu kehendak design Designer untuk album tu Yang menang tu adalah Designer tu So saya tak ambil pun Anugerah tu saya tak dapat pun Taip, Piala tu saya tak dapat Saya cuma Involve dalam pembikinan tu Tapi bukan saya yang bikin Saya cuma duduk situ tak gambar je Bukan saya punya Bukan saya punya seni lah tu yeah. so, so saya sebenarnya yeah. macam Masa tu saya bengang sebab saya tercalo lima tau Sekarang yeah. Sekurang-kurangnya biarlah yang berkaitan Iaitu biar berkaitan dengan bunyi Visual bukan saya punya benda Tapi bila menang tu okey lah Sekurang-kurangnya satu Tapi dia lah bersyukur Cuma dia Benda tu saya tak memberi kesan apa pun pada saya Ya yeah. Ha, hmm, pelik lah dia macam. Hele. Uh, kulit album eh. Tapi bila, bukan bukan tu saja Bila saya masuk AJL pun, saya tak pernah menang. Hmm. Masuk, saya antara yang paling banyak masuk kat Malaysia. Saya rasa boleh boleh masuk Malaysia book record. Saya rasa saya paling banyak kot. Yang involved dalam 8 kali ke 9 kali lah. Dalam, AJL, dalam AJL. Tapi memang tak pernah menang lah cerita dia. So tahun pertama masuk kecewa Ketua kedua tak masuk Kalah kecewa kecewa Dalam lama-lama Saya faham Oh Tuhan bagi saya kalah Untuk saya faham Rasa kecewa tu apa Supaya nanti belakang hari Saya kebal benda ni Untuk saya tak ada benda lah. Gagal eh perkara biasa Biasa saya lalui ah, uh, Sebab tu saya jadi orang yang tak putus asa Oh gagal eh buat lagi Sebab kita dah biasa benda tu Sebab tu dan bila kita buat tu benda tu pun Saya target saya Saya dah tak letak Aku nak buat ni untuk Menang tu tak Saya nak buat sebab saya Nak buat ha, Sebab menang tu pun tak nak menjamin apa-apa pun hmm. Yang penting Saya buat apa Saya tak menang Saya still jadi penyanyi lagi sekarang ni You know abang I rasa macam The reason I tanya ni Bukan untuk mengingatkan abang Pasal moment-moment yang Pelik eh, dalam ada. career ah, abang okay, okay. It's just because for me I boleh relate dengan This Allah lah, I guess dari segi macam for me tipulah kalau saya cakap ai tak tak sakit hati, saya tak pernah menang apa-apa mm. bang. Gila lah semua mm. nak jadi mm. pemenang kan. Mm. Tapi mungkin apa yang saya rasa is macam mungkin niat saya tak betul sebab sebab kalau kita nak jadi macam Bukan art, tu, art bukan yang, tu, bukan tu. Sebenarnya Tuhan nak ke kita bila kita dalam berseni tu Bukan itu matlamat dia Ya yeah, it, it, Itulah poin yang I nak sampai lah. Itu sebenarnya yeah. kita, Bukan bukan itu matlamat dia Itu ya Sebab tu saya Dulu saya macam tu Sama Macam aku frust Saya ha? Oh, lah. tahu ABP semua Memang tak pernah mm. Memang tercalon Tercalon selalu mm -mm. Tapi Kenapa tak dapat lah Awal-awal lah Tapi sebenarnya Bila kita faham Sebenarnya kita berseni Berkarya ni bukan untuk itu Kalau ada tu bonus mm -mm. Dan Sebenarnya bila menang Sebenarnya lagi tak best tau Sebab you akan rasa kekosongan tu Daripada Bukan macam Bukan kekosongan No eh Lepas tu kita nak Macam mana kita nak bawa diri Lepas tu Saya pernah menang Saya tahu lah Lepas menang tu Nak bawa of bawa diri oh, lah. So bila nak menang Contoh Menang AJL Nombor satu Nanti lepas nak menang AJL tu Nanti orang mesti panggil show kan Nak buka apa-apa ni Harga saya tak tahu abang Saya ah, tak pernah pernah Contoh AJL. lah contoh, <laughs> contoh orang ni nak buka berapa Okay, okay Kalau dia buka Okay sekian-sekian amount mahal, mahal lah Mestilah mahal Sebab dia menang ni Mesti dia buka harga mahal Untuk panggil ni Of oh, course Betul Pada ketika itu orang nak beli Tapi orang takut lah macam bila, Sebab tu Orang takut nak menang sebenarnya BJL kalau menang Yakah? dia ya, sebab Lepas menang tu Dia Bila menang Dia ada dia masuk ego sekali Dia bawa balik ego punya Sebab apa? Status tu ego Ah uh, so yang macam tapi tak semualah kan. Tapi sebenarnya menang tu lagi pressure daripada kalah kan. Sebab hmm. kita nak jaga title tu. Sebab tu orang yang menang ni dia pressure. Lepas tu dia pressure tau. Sebab nak kekal ah nak ma, macam nak kekal ke nak biarkan ah. Kan kalau jatuh ah, tahun depan tak score kan nampak macam kita dah tak baik nanti kan dia ah. So saya tak pernah menghadapi situasi tu. Yeah. Saya bersyukur lah Saya tak perlu menghadapi situasi Berlawan dengan ego sendiri Saya baik saya belajar duduk bawah tu sebenarnya okey tak menang tu jadi hmm. buat dia mahu saya lebih lebih cemerlang sekarang sebab saya punya fokus bukan untuk buat buat satu benda tu bukan untuk mendapat kemenangan kemenangan tu ataupun pujian pujian tu dah ini dah tuhan masa kecil oh ya boy tuanku nak jadi penyanyi dah jadi penyanyi nyanyi je lah dah jadi pelakon pelakon je lah kalau orang angkat, angkat lah. Tak angkat sudah. So, bila kita ada kepala tu, kita tak heran lah pasal... Kalau dia nak bagi, dia bagi. Dia tak nak bagi, dia tak bagi. Tak, tak, saya tak rasa kecewa pun. Sebab saya saya menjadi penyanyi bukan untuk itu. Lebih daripada itu. Kan? Sama juga dengan pelakon. Sama je. Yang penting orang tengok... Ada ada jawab lagi baik daripada menang tapi tak ada job Masa masalah masalah ke tu sebab kenapa tak ada job orang takut nak panggil takut mahal yang kalau mesti orang ingat murah kan minta tanya dulu <laughs> lebih Aku kurang je harga <laughs> faham ila hmm ya yeah. i mean satu lagi yang saya risaukan juga is kalau kita terlalu kejar benda-benda yang tak ada um, long lasting value macam mana nak cakap abang macam mungkin kita takkan happy juga Mm -mm. Sebab setiap kali I pernah menang Kadang-kadang kita rasa kosong Sebab kita punya next target tu Adalah Bukan yeah. happiness Dalam perjalanan Tapi Next bila Next bila yeah. Next bila mm. Then you rasa macam Sebenarnya I buat ni untuk apa mm. Besi mm. Banyak kecil kertas Kertas boleh simpan dalam duit Besi contohlah <laughs> ni Besi dah trofi. Pergi mamak Mamak kategori goreng satu Ingat letak besi ni Mamak tu Boleh bagi free ke tapi bila kita buat kerja yang tak dapatkan keping tu, kertas tu, macam mana? Mamak ni. Boleh lah beli dinding. Saya tu, saya so, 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 saya punya piala lah. Saya pergi ke situ sebab itulah kerja. Kerja mesti nak duit. Bukan saya bukan kerja untuk dapat besi. Saya nak kerja untuk dapat duit. Betul. Saya kan kat besi. Saya, saya Alhamdulillah, ada, saya ada rezeki sebagai penyanyi tu. So, besi tu... Sebab saya tengok yang lain besi-besi tu Ending jadi ber, Metafor dia macam mana eh? Bila kita terlalu banyak besi Nanti badan kita berat tau Nak bergerak susah nanti Nak buat tu Alamak berat lah Benda nak carry tu susah Lebih baik kita Kita Ambil Kita menang Kertas Kertas tu boleh lipat-lipat simpanan duit Besi ni Beratkan badan je kita Berat dekat mana? Berat kat ego. Aku juara ni, juara tu. Aku bagus, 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 Yang ni yang akan kadang-kadang kita tak handle kita punya ego tu. Besi, Saya cuba pegang besi banyak-banyak. Huh. Berat kan? Ya, yeah, bang. Hmm. Apa nak beban dengan kita benda tu? Eh, I pemenang ni tau. Kenapa you layan macam ni? Ah ha, ni kan? Uh. Kalau kita tak menang, ah lantak lah kau nak layan aku macam mana. Yang penting aku happy. Tuh. Tapi bila kita menang, aku pun menang sampai hati kau buat aku. Kau, kau eh. Respect langsung Aku ni kan pemenang itu Pemenang ini dan pemenang itu Eh itu lama-lama tak sihat tau mm. kita tumble lah nanti Saya tak cakap semua orang Serta-sertanya Tapi tak tahulah siapa Saya bukan tengah Saya bukan tengah tiba orang ni Ini pendapat saya tau terhadap mungkin macam contoh for me kan Mungkin kalau saya menang banyak Saya akan jadi macam tu bang Mungkin Mungkin sebab tu Ya Timing tu Tak ada untuk saya mm. Hmm. Tuh, tuh, Nah, itu Menang Menang lah Lepas tu Eh lah, itu achievement lah Lepas tu ending benda tu dalam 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 frame je Dekat, dekat, dekat tepi ada almari ha. Untuk itu je Dia tak menentukan kebahagiaan yang boleh kita bertahan Kita boleh beli benda tu Pergi tempat mana kau buat piala ni Ah, ha, kau pergi kau buat satu berapa harga ni Ah, ha, 500 lah ha, bayar je Kalau kita nak buat Okay next time Ending, dia, besi, idea, idea, idea bang. ending, bang. ending dia besi je Untuk setiap guest yang datang Saya nak buat piala lah ha. Ending dia besi je tau Betul betul betul. Takkan kita, kita dan besi tu belah kita tak boleh nak bawa aku. Contoh kalau saya pun pemenang, takkan saya nak bawa. <laughs> Loh, bila umat, pergi makan. Ah, tak menang pun tak apalah, benda kat rumah awal tak oh. nampak pun. Oh, contoh ya, lah. saya menang eh eh, eh lah lama orang lupa juga. Siti Noleza dia pernah menang tahun bila? Ah nampak tak tahu tak tahu lah ah, kan tahun. kan lupa. Bang. Orang mesti lupa punya. Hmm. Sebab <laughs> orang kan ada pemenang baru pemenang baru. Hmm. So masuk jadi industri ni untuk menang ke untuk jadi penggiat? Hmm. Saya nak jadi penggiat. Tu je lah. Speaking about jadi penggiat bang, 2017 uh, satu video klip yang sedikit viral lah untuk oh, abang. Okay, faham. Abang dah tahu dah tahu kan yang satu. Okay, aku bukan dewa. Mm -hmm. Mm -hmm. Video klip ni, music video ni, mungkin mm pada ketika itu orang tak pernah nampak lah mm -hmm. macam dan orang saya tak tahu penerimaan dia macam mana tapi bila saya baca balik the review semua agak kontroversial semain tu ingat saya abang. sesat lah masa tu I, macam mana abang sebab abang, saya abang... boleh lepas kahwin dengan Cina <laughs> ni betul ni boleh apa lepas bo, kahwin dengan Cina tu tiba-tiba lagu terbaru rambut dreadlock ada tattoo Ah, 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 kan? Zaman ni apa hal lah ni Dah lupa Dah lupa asal usul ke ni Orang Melayu ni ah, uh -huh. huh? Bini Cina Ha lagu baru betul-betul tu pula ni apa hal nak jadi ni? Ni mana dia punya Nusantara uh, dia ni? Ah ha, tu. Tapi saya memang itu alter ego saya lah. Itu saya buat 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 a uh, kon, uh, konsentment sebab itu saya punya alter ego yang yang saya Yelah saya tak boleh buat benda tu. Saya buat kat situ. Tapi dia ada maksud dia, maksud dia macam rambut dreadlock tu. Dengan tattoo tu mewakili. metafor saja ni eh. Saya tak cakap benda tu salah pun. Bagi orang yang rambut dreadlock tu. Ni saya lah sebab. Saya orang melihat saya sebagai penyanyi Melayu yang. Yelah standard Melayu yang dreadlock ni bukan saya. So bila saya buat benda yang luar daripada ni. Sebenarnya saya nak. Daring lah. Saya, saya, saya memang saya cari sensasi tu. Sebab, sebab saya nak beritahu. Rambut dreadlock dengan tattoo tu mewakili dosa Dosa-dosa tu lah So video clip tu sebenarnya ada maksud yang menandakan saya dah Saya dah settle lah ini barang Benda-benda ha, tu saya Benda-benda yang bad habit, bad habit saya tu Tattoo-tattoo ni ibaratkan bad habit saya Yang di mana bila uh, pada satu satu fasa tu saya dah clear kan Sebab tu bila dalam, dalam video clip tu Bila saya terjun dalam laut... Saya keluar... Rambut pun dah botak... Tattoo pun dah habis... Ah, yeah. ha, So nak kata Kita dah cuci lah... Benda-benda yang... Haa... Uh, proses kematangan tu... Haa... Sebab so tu... Saya buat konsep macam tu... Saya nak beritahu ke orang... Dan saya... Saya sengaja cari sensasi... Sebab bila... Bila kita ada sensasi... Orang akan tengok lah... Kita nak orang tengok lah... Ya yeah, sebenarnya... Dia. Memang saya suka bagi benda yang... ah oh, Memang tak kecam tu... Sebab saya ada jawapan saya... Iaitu... Yeah. Ini adalah... Saya bukan tengah... Ini kan video klip... Mm. Abang ada expectation tak sebagai seorang penyanyi bila abang keluarkan lagu untuk semua orang dapat tangkap message yang abang cuba nak sampaikan. Tak abang tak kisah. Dulu saya masa-masa ada title juara dulu, saya kisah benda ni. Sebab ialah kita tak matang kita saya cerita oh kita mesti lagu ni nak kena top lah ni. Ah ha, itu pressure benda tu pressure lah. Benda tu ialah masa tahun pertama lepas menang tu campak lagu apa jadi je. So bila kita dah sedap jadi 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 tu, so kita ada kita ada standard ah, aku kalau lagu mesti nak yang score ni. Tapi bila dah pada hakikatnya lepas 10 tahun buat lagu apa turn orang lain pula untuk score. So lepas pada fasa tu saya dah buat lagu saya tak peduli lah Tak ada expectation dah. Saya buat lagu sebab saya nak sebab kalau saya korang lagu baru sekali macam mana sekalipun. Bila orang nak minta saya nyanyi lagu lama juga cerita dia. Sebab lagu yang expectation tu saya dah dapat dah. Saya dah dapat killer song tu. So saya keluarkan lagu baru ni Untuk hidupkan yang lama Contohlah kita tengok Dato' Awi atau Puna Wing pun Oh kalau Puna Wing keluar lagu baru Ending Bila orang panggil Puna Wing perform Sejati hmm. The classic song lah ha. Search keluar lagu baru Oh bertajuk ha. Sidang kangaroo Katasis album Ending bila orang panggil search Bila Orang oh, nak dengar lagu apa Isabella Sama juga Macam saya keluar lagu macam mana sekalipun Hilangkan jiwa So Oh Azamah Apa sahabat Azamah yang macam ni Saya suka lagi Hilangkan jiwa Ah, ha, Nampak tu Kan hidup lagu tu Bad publicity It's good publicity Ya yeah. Ya, yeah, I think Abang sebenarnya ada um, Konsep yang sangat menarik Pasal um, Marketing yang Abang pernah share Dekat on site juga Pasal Macam mana Kita sebagai um, Penggiat seni kena kan, i guess relevance especially sekarang dengan social media semua mm. macam mana pendapat abang terhadap benda tu especially because i think penyanyi punya track tu dah paling banyak berubah dari segi macam dulu kan mana ada streaming mm. mana mm. ada semua ni dia kena dia kena physical copies of your album mm. lawas so ever mm. sekarang mungkin dia dah tak fokus sangat pada album dia fokus pada single single mm. single mm. tiktok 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 mm. benda tu paling banyak mengubah, berubah untuk penyanyi mm. uh, macam mana abang transition dengan the flow tu Uh, saya seorang yang uh, sebab kita faham sebab konsep konsep uh, du, du, kehidupan eh. dia setiap 10 tahun akan berubah etiknya kalau kita contoh kita ambil dia, macam lagu lah uh, penjualan uh, dulu, dulu 10 tahun sebelum ada CD adalah kaset ni zaman 90-an kaset masuk tahun 2000 dah CD mm -hmm. tahun 2010 dah USB tahun 2020 dah dah stream stream ni semua mak saya masih ingat zaman floppy disk dulu So setiap kali etika tu berubah Akan ada benda-benda baru So kita sebenarnya kita tak Kalau kita sombong Kita akan selesa Dekat tempat yang kita selesa yeah. So saya bersyukur saya dimasuk di tengah-tengah di tu Yang mana memang ya, saya pernah melihat Kaset, CD dan USB tu So saya masuk zaman CD So dari CD ke USB tu Masa awal Oh lama apa sahaja macam ni So saya belajar benda tu Oh kita kena adapt Teknologi Sebab Yelah setiap tahun teknologi akan Maju-maju-maju Kalau kita sombong Kita tak nak follow teknologi so, Sampai kita open Dia, dia, dia jangan Jadi katak bawah tempurung dalam hal ni Kita kena terima saja Tiktok tu tak bagus Dia ada kelebihan dia Dia apa-apa yang ke depan mata saya Eh badak pisau Macam mana kita guna je So Kita kena absorb je Kita kena humble untuk absorb Benda yang mendatang tu kalau kita tak hamba itu Yang kita ah, nak melawan arus tu So macam saya Tapi macam TikTok Saya kawal Saya tak adalah Alamak sekarang zaman TikTok Saya kena main TikTok So kita kena ada Akal juga macam mana kita Kita sebagai Contoh Emilia Macam mana Emilia Tak boleh abuse diri Emilia lebih-lebih Saya pun tak boleh abuse diri saya lebih-lebih Dalam TikTok tu So kita kena kawal Tapi jangan Kita menidakkan langsung hmm. ha, so, but, Macam tu je lah Saya macam sekarang zaman TikTok Memang bukan zaman saya pun Tapi Kita terima benda tu. Bila kita tak terima tu yang jadi masalah tu. Tapi bila abang keluarkan lagu sebab sejak ke belakang ni pun abang this year abang memang banyak banyak. Abang bila abang keluarkan lagu abang pernah fikir tak orang cakap oh, oh lagunya akan lagu tak dekat TikTok. Ai tak rasa macam tak ada pernah fikir pun. Itulah I, I dah boleh agak dah. Sebab kadang-kadang lagu yang kita tak fikir tu benda tu yang jadi main kat TikTok. Benda, benda kan, tu ah. kadang, kadang tak boleh plan kan? Ah tak boleh expect kadang-kadang sebab kita tak tahu apa benda pendengar ni sebab yang akan aspek, yang akan promo-promo uh, yang akan burstkan dekat TikTok tu pendengar. Hmm. Ending dia orang akan uh, contoh macam sebab tu saya tak kisah nak saya keluarkan je lagu sebab saya tahu dah satu hari nanti sebab platform makin banyak. Nanti lagu-lagu ni akan keluar ni. Hmm. Contoh macam dulu uh, zaman uh, Dato' Awi keluarkan lagu Sayap Ilusi. Tahun uh, wad, uh, macam tahun 2000 lah. Masa tu lagu yang tengah top untuk Wing tu bukan lagu Sayap Ilusi, ay eh, lagu Rangi Metropolitan dalam album yang sama. Masa tu Yang tengah top Rangi Metropolitan Metropolitan. Tapi zaman sekarang tiba-tiba ada orang main lagi Saik Lucy tu dekat dalam TikTok. Lagu Rangi tu dah tak ada dah. Lagu Saik Lucy ni baru lah hidup. Ya. Yeah. Oh sedapnya lagu ni. Pusing Padahal lagu ni tak top masa awal-awal dia buat tu. Mm hmm. So saya percaya pasal lagu yang bagus akan bagus lama-lama. Dia lama akan dia bagus. Lah. Uh -huh. Sebab tu saya tak kejar trend untuk oh sekarang ni orang lagu aku kena menari. Tak tak tak. Saya firm dengan apa benda sebab saya tengah chat Yelah sebab saya tahu Saya ni pun lah. Saya nak menceritakan benda-benda yang Macam ni So saya firm terhadap saya punya barang ni mm -hmm. Dan Barang tak jadi tak apa Satu hari kalau barang tu bagus Satu hari nanti jadi Saya trust benda tu je Sebab tu kita kena keluarkan lagu yang bagus Bagus tu tak semestinya lagu tu Kena suara, kena sedap, tinggi tak Lagu yang bagus overall Cerita bagus, moral bagus Konsep bagus Ha ah, ni lagu yang bagus Walaupun pada ketika itu Orang tak terima konsep tu Tapi kalau lagu tu bagus Dia akan kekal Begitulah So jangan pedulikan benda ni ini permainan je Tapi kita jangan menidakkan uh, uh, apa? Teknologi tu kita, kita tak boleh menidakkan Kita kena iya kan juga Macam contoh Sebab zaman saya dulu Zaman nak jadi penyanyi Kena masuk AF Sekarang ni siapa-siapa nak jadi penyanyi Kena lalu TikTok Kita tak boleh nak Kita tak nak Pangkah ataupun macam Eh kau TikTok Penyanyi kita tak bagus Tak Zaman saya dulu masa zaman saya jadi penyanyi dekat uh, platform Akademi Fantasia, ada TV, orang cakap kita ni penyanyi misegera. Ha, eh budak-budak F2 Segera. title dia tu sebab kita dalam masa 3 bulan kita jadi penyanyi. Orang dulu nak jadi penyanyi 3 tahun baru boleh jadi penyanyi. Kita ni 3 bulan masuk dalam ni keluar jadi penyanyi. So Segera. Wow. Zaman TikTok lagilah. So Itu dah macam Saya tak tahu nak cakap apa Bukan Mr. Grey dah Itu dah macam I, Itu orang-orang orang zaman dulu panggil panggil kita Tapi kita okey je Itu terms je So Zaman sekarang untuk TikTok pula So mm. kita tak boleh nak macam Ada ah, ni penyanyi penyanyi TikTok tak bagus lah tak? tak Kita tak tahu Biarkan je Kita kena support je mm. Kalau kita tak support Nanti indasi akan rosak Betul Hati kita akan busuk uh -huh. Sebab menyanyi This all about sharing ah. Kan? Community kan. Ah, this kena share mm. semua benda ni. Mm, mm Abang, my next question sebenarnya kita kita um, berehat sekejap daripada nyanyi kita cakap pasal lakonan. Lakonan. Ya. Yeah. So Abang ingat tak macam mana abang boleh first start dalam dengan lakonan? Was it because of OST ke bang? Bukan. Eh? Lak lakonan ni bila saya keluar, dah menang AF, ni masa tu bos saya Datuk Kai. Dato' Kai yang suruh saya jadi penyanyi Eh jadi pelakon Okay Eh bro I nak you jadi pelakon Eh bos saya boleh pelakon ke Saya tak insya Masa saya boleh jadi hero ke I nak you jadi pelakon Sebab okay. I rasa you boleh jadi pelakon I nak you hmm. I nak jadikan you Ni kata dia ha? I nak jadikan you macam Awi Kalau <laughs> dulu Awi sekarang nak jadi penyanyi dan pelakon, penyanyi dan pelakon. Saya, I nak jadikan you wow. So dia tanya saya You nak siapa? David Tio ke Ahmad Idaham? Mak Idham pun dah keramat. Dia orang keramat. Saya cakap, saya pilih Mak Idham lah. Uh, ah, so, kat situ lah Idham lah yang first uh, mengarah saya dalam lakonan lah. Ya, ada abang Banyak juga kerja dengan dia? Tiga je. Tapi... Okay, ni pun boleh jadi satu isu lah. Saya tak tahu abang macam benda-benda yang macam sebenarnya tak boleh, tak payah jadi isu pun orang boleh jadikan isu. Saya ada baca satu artikel. Ada orang ah. cakap, <laughs> abang, abang anak emas. <laughs> Amat Ilham Ya ke? Kalau saya nak memahami Masa dia jadi apa CEO Finas lah saya. saya dah banyak job tu eh. oh, Tak ada Tak tahu lah Mungkin saya ni Lama Mak suka saya kot Maksud dia bukanlah suka apa Maksud dia Kita ni satu kampung Dia hmm. super senior dalam sekolah tu Dia, dia sekolah keramat Semua juga kan bang So Mungkin saya ni senang Untuk bekerja kot Lepas tu Panggil lah budak ni Ha, dan Ahmad Idham juga yang memberikan peluang saya untuk berlakon dan tak banyak sikit. Dia im, banyak juga input saya dalam bidang lakonan ni. Mm -hmm. Ha, dia yang guide saya. Dia yang banyak nasihat saya juga. Yang banyak bagi peluang pun dia. Yang membuatkan orang lain yang orang lain cop saya sebagai seorang pelakon. Puncanya Ahmad Idham lah. Tapi nak cakap anak emas tu tak juga. Sebab saya bukan kaki bodek. Saya <laughs> bukan kaki bodek. Tapi kalau anda kata orang perspektif saya macam tu. Lantak lah. Benda tu tak tak efek pun dekatabang saya kan tapi memang saya bukan anak emas dia mm -mm. kita cuma senang untuk bekerjasama dan mungkin dia senang kerja dengan saya sebab yeah. tu dia senang bagi saya job tu macam mana transition untuk jadi seorang pelakon daripada seorang penyanyi uh, sebenarnya berlakon lagi senang kan tahulah saya minta maaf setuju, lah setuju setuju minta maaf, setuju. maaf lah kepada pelakon-pelakon bukan saya nak mendakan kerjanya tak apa bang, tapi sebab, sebab bidang nyanyian kita tak ada kita one take Nyanyi ni tak boleh. Eh, oh yang dekat atas pentas Ah, atas pentas. Sebenarnya kalau kita go back in acting history kepada teater zaman-zaman dulu, dia punya level of difficulty tu dah lebih kurang dah sebab teater pun sekali je. dia sama macam I guess recording lagu tu boleh buat banyak take. I don't know. Ah. Dan satu lagi sebab saya sebab saya ingat lagi kata-kata daripada ibu Fauzanawi. Siapa yang boleh nyanyi mesti boleh berlakon. Saya pun rasa macam tu. Sebab kita kan menceritakan rasa tu melalui bunyi tau. Ya, tapi K pelakon tak semestinya boleh menyanyi pak. Ha, sebab kita mencambai rasa tu melalui bunyi. Ya. Bunyi kita dah jumpa. Ya. Bila bunyi jumpa, automatic visual akan follow sekali. Ya. Ah ha, sebab kita dah rekod benda kita dah, nak mencarikan rasa tu kita. Penyanyi me memang pelakon lah cerita dia. Sebenarnya kita dalam dalam masa rekod dia pun kita ada make believe juga. Mm -mm, make believe tapi dalam make believe tu kita kena kena compresskan kom dalam masa 3 minit tu. Rasa tu Ya yeah. ha, Macam lakonan sejam Oh itu stres ha, Maksud sejam satu, satu cerita tu sejam bawa, Oh lakonan Macam penyanyi ni Bayangkan satu cerita ni Konklusi dia tiga minit Tiga Dan, minit je satu lagi bang Yang saya rasa lagi susah Pasal penyanyi kan Penyanyi kena keluarkan Segala rasa dalam lagu ni Daripada hati sendiri Kalau saya berlakon Ataupun abang Of course abang pelakon juga Abang tahu kan Kalau kita ada sparring partner tu Sebenarnya sparring partner tu Yang membantu kita Untuk keluarkan performance yeah, tu Ya sebenarnya Kalau penyanyi Oh you seorang seoranglah, lah bang ah, uh, ah, uh, Oh tak that, best yeah, Sebenarnya Jadi penyanyi ni Sebenarnya pre pressure oh, sebab, kita, sebab saya kalau nak nyanyi Saya macam Saya nak nyanyi ni Walaupun dah banyak kali nyanyi Saya tetap akan rasa nervous tu Semua nervous tu tak best tau hmm. Alamak macam mana Sekejap gini suara dia tak ada ni Sebab kita tak boleh buat salah Kang, eh, uh, Kehil okay, kan orang dengar ni hmm. ha, So Dia stress juga Jadi penyanyi sebab tu Bila saya berlakon Saya rasa lega sikit Sebab bila berlakon Kita buat salah Eh kat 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 Sekali lagi. Mm -hmm. Kita boleh buat sikit lagi. Uh, sebab tu saya lega sikit. Sebab uh, kenapa kita saya kata senang? Sebab dalam dalam uh, nyanyian dia ada melodi-melodi dia. Yep. Melodi yang sedih, melodi yang ni. So kita dah dah tahu mana melodi sedih, intonasi tu dah ada. Intonasi dalam dalam bentuk nyanyian tu dia ada melodi sedih, ada melodi marah, ada yeah. melodi happy semua ada dalam yeah. situ. So benda tu lebih kurang je macam uh, apa uh, berlakonan skrip so, saya, saya, saya saya selalu mengkaji lirik so saya faham masuk lirik so bila kita ada satu kefahaman terhadap lirik ni benda yang sama juga saya bawa kadang dalam bila lakonan oh ini dia oh dia nak marah eh dia nak marah dia ni karakter ni orang orang kampung kan orang kampung orang kampung okey orang kampung punya intonasi apa ah uh, so benda tu kita ada make believe tu lah sama juga macam masa kita lirik menyanyi uh, tu masa recording tu lebih kurang kan eh, sebenarnya. Uh -huh. Ah dan yang yang ah, cuma saya lebih enjoy berlakon sebab eh, berlakon dia boleh buat salah. The, the dia boleh buat TV salah boleh lah, itu lah. je mm -mm. Ah cuma dia tengah jangan buat sangat nanti kena kena benci dengan kru. Mm. Sikit-sikit <laughs> boleh tapi dia buat tak, salah sekali okeylah. Ah, nyanyi tak boleh buat salah dia bila sekali buat salah semua hidup orang lock oh. Mm. Especially zaman sekarang dengan social media. Ha, ah, kan. terkehe sikit. Upp. Cantik dah ada orang rekod eh. Cantik guys. Di benda ni akan ada dalam Buat selama-lamanya. Ya. Ni. Mungkin oh, ada tajuk orang lah. ni dah terkehil dan apa ni suara ansik mungkin. So, bila berlakonan tak. Kadang-kadang benda yang salah tu lagi orang nak tengok. Eh, hey, lah dia. Ha, benda-benda hmm. yang salah tu. So, lepas tu saya lebih enjoy berlakon. Sebenarnya kalau ikutkan berlakon banyak makan masa tau. Nyanyi. Satu. Oh, ya. Yeah. Ha, tapi saya suka berlakon sebab dia sebenarnya tak banyak sikit. Dia explore juga sayanya, saya punya diri untuk saya solid dekat dalam video. Dalam bidang nyanyian mm -hmm. Sebab Bidang nyanyian Saya ada bunyi je Visual saya tak kuat mm -hmm. So dalam bidang lakonan ni Yang menguatkan visual saya Dalam nyanyian Dan bidang nyanyian tu lah Menguatkan saya punya uh, Bunyi dalam uh, Lakonan tu Intonasi sedih Intonasi marah tu lah, Kita Sebenarnya Lebih kurang je Cuma Untuk saya Lakonan tu senang sikit Sebab dia boleh buat Salah banyak kali Itu je lah Terima kasih dalam um, abang punya pengalaman sebagai seorang, seorang pelakon Abang prefer Bawa lakonan yang Macam mana Komedi Yang berat Yang ada nak kena keluarkan Emosi yang really really deep ke saya, Macam mana Saya ni ada masalah Bila berlakon satu problem yang saya paling cemas sekali ialah, Tangan saya jenis berpeluh tau Tapi oh, tak nampak saya, pun Tangan saya berpeluh ni. Sebab so, bila tapak tangan saya berpeluh Bila ada scene cinta-cinta ni Saya akan ada warning awak Jangan pegang-pegang eh. Bukan sebab apa Perlu Nanti lagi dia lagi berpeluh Dan uh, Saya lebih suka oh, Watak kelakar-kelakar tu Saya boleh buat Tapi saya Bila kita dah ada Into dalam lakonan ni Kadang-kadang nak juga Watak-watak yang Macam mencabar lagi Sebab tu saya pernah cuba Berlakon dia Watak antagonis So saya dulu berlakon, berlakon macam je, hero Hero saya Bukulah muka macam ni Tukang jaga bot. Saya lah tu. Mak dispatch tu. Anak dia haka saya lah. Saya jarang dapat anak janat datuk. Jarang. Kerja-kerja office jarang. Ha? Jarang saya. So, saya punya watak ke situ dan dia akan pergi ke humor tu. Sebab Ahmad Idah, Ida yang tune saya ke arah situ. Bila, bila filem saya keluar tu. filem saya lah action comedy. So, bila orang punya perspektif terhadap saya dan bilang konan. Komedi lah. Ah ha, so saya nak tukang tu saya cuba berlakon jadi antagonis. Dan, dan bila bila saya dah antagonis saya, saya lebih seronok memegang watak antagonis sebab bila saya memegang watak antagonis watak jahat saya lagi banyak benda saya boleh explore. Berbanding hero-hero dia macam ah baiklah. Oh it, dia kena macam mm, kena kontrol sebab dia ada permainan yang sangat macam je ah, jelah nah, you tu dia kena jadi baik hero, jelah kan? dia, dia. hero kena budiman. Ah ah. Ah baiklah. Mm. So, bila dalam watak jahat ni, <laughs> dia boleh <laughs> boleh explore macam-macam lagi. Macam-macam jahat? Macam-macam. Jahat psycho, jahat ah, sedih, jahat okay. trauma. Tapi kalau hero, hero dia macam tu je lah. Dia okay. tak boleh pergi lebih. Mana ada hero jahat? Tak ada lah. Tak kalau tak ada tak hero kan? dia duk, wah perangai jahat je, kita tak boleh. Kenapa patut buat lah hero jahat. Mungkin macam lagi menarik cerita tu. Ada cerita Castello. No Sam No. Dia Castello jahat, tapi dia jadi hero lah cerita tu. Ah, so. I mean, Uncle Roshan memang ala watak nama memang baiklah. Patu ah itulah saya lebih suka sekarang ni saya lebih suka memegang watak-watak yang lebih uh, macam pembantu dan uh, antagonis. Lah. Saya tak suka watak hero sangatlah. Sebab uh, watak hero nanti kena hari-hari shooting ah. Ah <laughs> jadual dia sangat padat kan. <laughs> Kalau watak pembantu boleh cilok-cilok dan dia, dia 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 sebenarnya watak supporter ni lebih lebih susah tau sebenarnya berbanding hero. Hmm. Hero ni dia kena carry cerita je Yang nak menyedapkan cerita Pembantu mm -mm. Sebenarnya Yang mewainakan Ya yeah. Jalan cerita tu kan ha, Pembantu penting tau Tapi itulah saya dulu Tak sampai Taklah saya cakap saya pandai membantu mm. Tapi saya sukalah untuk mencabar Sebab bila saya dapat watak, watak pembantu Saya rasa macam Oh nampaknya Kelakonan saya dah Dah ada improve sikit Sebab tu saya boleh jadi watak pembantu Hero tu tak improve Hero tu sebab Contoh Oh saya jadi hero sebab saya boleh menang AF atas nama saya saya jadi hero bukan sebab saya berlakon bagus. Hmm. Dan hero-hero yang baru-baru ni pun macam tu lah sebab orang oh, Merki ni ah hero. Oh, siapa tu? Nade ah ni hero baru. Ah, ber berlakon belum tentu. Ah, dia akan datang, dia akan tapi dia Dia akan dapat peluang tu selepaslah. Dia orang lah. kan improve, dia akan kan yeah, improve yeah, yeah, tapi yeah, yeah. hero sebenarnya orang yang kira cerita je. Hmm. Ah, yang yang berlakon sebenarnya yang betul-betul berlakon, nak nak explore berlakon watak-watak sampingan ni. Hmm. Ha, itu. sebab dia orang ada lagi ruang lah untuk bermain ha. kan, Hero kena paling kuat pun kena cinta Watak cinta Repeat dan repeat dan repeat uh, Watak cinta Saya paling lemah nak berlakon watak cinta lah tu Cinta-cinta ni Tak pandai Saya Nak romantik tak pandai lah ha? Tengok cakap BD Tak tahu lah sebab Saya pun dah tengok gambar Abang dengan wife Abang memang gambar sangat gambar romantik tak ada, kan? Gambar tak ada bunyi Kenapa saya tak boleh Eh video ada jugalah abang You guys kenapa, guys pergi chapel kenapa, semua Kenapa saya tak sesuai Watak cinta sangat Sebab First kali saya ni Menyanyi sedap hmm. Bercakap buruk lah bunyi dia Tak lah Ya yeah, nampak ni Okey apa Kecil je suara <laughs> tak, itu abang sengaja nak kecil kan tak, abang betul, penyanyi suai, Apa benda kecil suara tu yeah, tak ada lah Bila saya bercakap ni je Suara saya yang paling ngam Saya cakap Kalau contohlah saya bercakap Emilia sebenarnya tak kena pula okay, dengan muka apa? Tak, tak kena dengan muka pula. Oh dia macam er, sebab abang huh? macam tak commit 100% dia salah guna. Tak 100 boleh tak kena, tak kena tak kena. Oh, Okey. Tak kena. So sebab tu tak boleh watak macam romantik macam hero yang sebenarnya. Saya sayang <laughs> kau. Ai alah pisang. Tak boleh tu. Maknanya aku <laughs> suka dengan kau. Ah ha, kalau saya bercinta pencintaan saya dalam lakonan. Eh saya suka kau. Eh saya suka kau awak tahu. Ada ha, okay. bukan macam Actually eh, I I. Eh, eh, tak eh, kena abang eh, bercerita Jom lah kahwin next week <laughs> Itulah abang Ah tu Faham. kalau, kalau watak yang macam tu Saya ambil Tapi kalau watak kena macam Nak kena Sampai hati awak oh, tinggalkan saya Rangin nak oh, Minta maaf lah cik <laughs> Yang ini saya akan reject Bukan bukan apa Saya tak kena Faham Saya tahu kemampuan saya Takut nanti kan Bila saya ambil juga jawab tu Penonton mengata nanti dalam hati <laughs> Buat, <bawa> dosa orang <laughs> je yeah, aduh. Ah, So kita mencegah lebih baik Benda-benda berhati lah okay. Oh, okay. Di antara soalan-soalan last I lah untuk abang sebenarnya. Saya kembali kepada tanya lah. Okay. 2020. mm Konsert 4G Okay, konsert 4G Ah, So, cerita pasal konsert ni Bersama dengan Black, Tomok dan Hakim Dia tertangguh Since 2020 Sebabkan originally COVID COVID Tapi lepas tu Tak jadi cancel Cancel And I'm sure a lot of peminat kat luar sana macam Ada yang dah bayar tiket Tapi don't tak dapat refund itu perasaan tu lah. Dia punca dia. Bila dah dah, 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 postpone pasal COVID tu. Tak tahulah saya rasa duit uh, konsert ni duit geran. Saya rasa lah. Diorang dah habis pakai tu saya rasa. <laughs> saya rasa lah. Uh. Uh, kan? Diorang tak boleh nak ruling. So, Diorang uh, cuba sebab diorang uh, masa uh, dia nak buat, dia nak sambung. Cuma kita tak setuju dengan venue dia. Venue dia nak buat kat tempat lain kat Zep. Kat Zep kat tempat lain saya cakap tak boleh sebab tiket yang korang first buka tu yang harga 999 ni, ni IB ni tiket ni. Mm. Ni ni bayaran untuk IB. IB lain, Zep lain. Hmm. -mm, so, dia lah bang. Lain sebab Zep berdiri, IB duduk. Dan lagu-lagu kita orang sesuai duduk daripada berdiri. So, bila nak tukar venue kita tak setuju. Dan dan uh, bila dah postpone 2 3, 2 3 tahun tu, Repertoire lagu dah kena tukar ni sebab konsep dah tak boleh nak carry yang lama sebab masa ketika 2019 ke 20 tu ini kalau kita keluar lagu ni time tu Jun. Hmm. Tapi bila dah ada postpone ni, kita dah kena rombak balik ni lagu ni tak boleh main dah. So banyak benda dan uh, tomok pula ada hal lain tu banyak banyak Ya susahlah dia. Susah lah Contoh okay, kita, uh, Lepas tahun depan tu Kita nak cuba buat Cuma Tarikh pula mengapu Maksud dia uh, Bila nak Kita nak tarikh ni Oh tak boleh lah aku uh, Nak buat ni Oh black lah tak boleh Yang ni uh, Hakim lah tak boleh uh, So Ending Kita sepakat uh, Dia lama-lama sangat Kita rasa macam Eh 4G ni dah macam dah Yelah dah Kita, kita Macam mana nak cakap Ada punya kehangatan tu Mungkin sway dia tak sebab dia, dia dia dah, dia dia dah, dia dah, dah, dah suam dah dah. Ah, faham? Ah. So kita pun dah masing-masing dah ada matlamat lain-lain. So takut nanti kita buat konsert ni sekadar melepaskan batuk di tangga saja. So kita tak nak ah, saya sebab saya tak suka buat kerja-kerja cincai ni. Sekadar macam ah, kita kena buat sebab orang dah beli tiket tak. Saya kalau nak nyanyi saya nak bagi orang puati ni bukan sekadar macam kau dah bayar aku kena nyanyi tak. So bila bincang-bincang bincang dengan empat orang ni kita orang yang tak nak buat. Production production tu nak buat Cuma kita tak setuju Dengan clause-clause dia Yang tentang macam Venue Sebab kita kata nak IB Sebab Deal first IB IB is IB Kalau tidak Kalau nak kita buat kat ZEP Konsep lain dah ni Feel dia lain Lain dia dah ni so, so Bayaran dia pun dah lain uh. So itu pasal Lebih baik kita Postpone Eh bukan postpone Kita cancel Sebab tomok pun dah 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 jalan dengan New Boys Hakim pun dah nak jalan dengan Magistrate Black pun nak jalan So baik-baik baik kita jangan Jangan rosakkan market kita masing-masing Kita stop kat sini Dan so kita minta uh, Belbis Production tu Untuk refund balik lah uh, Tiket tu kepada peminat-peminat tu Abang sebenarnya abang Dah keluarkan Enough songs Kalau abang nak buat Satu yeah. showcase sendiri Kenapa abang Ataupun mungkin abang ada persiapan Di sebalik etabir Yang kita orang je tak tahu Ataupun Like macam kenapa abang tak pernah tak, Ataupun setakat ni Belum dapat buat lagi Ada juga orang offer untuk buat konsert Cuma Masa tahun ni saya rasa macam Saya tak ada fokus uh, Saya pray, takut First satu sebab saya takut Pressure nak, Sebab nak, buat konsert ni Pressure tau Pressure nak persiapan Lepas tu Pressure kat mana takut orang tak beli tiket So saya tak nak Sekadar saya buat konsert tu Sebab eh orang tengah buat konsert lah Aku kita buat lah Tak saya bukan follower lah. Saya tak nak jadi follower Kau orang, orang kau buat lah Saya rasa timing saya tak sesuai lagi nak ni. Mm. Saya rasa ni time orang lain Sebab saya buat konsert tu Bukan sebab saya nak ikut-ikut orang Oh kau buat konsert Aku kena buat konsert Tak Saya saya nak buat konsert Bila saya saya betul-betul saya dah ready Ikut timing saya Kalau anda kata umur 50 Bawa saya nak buat konsert Saya buat konsert umur 50 lah Ah ha, Saya macam tu So Lagipun barang saya tak cukup Walaupun saya dah banyak lagu Repertoire tu penting tau Sebab dalam konsert tu kita kena ada konsep tu sebab bila kita buat konsep kita nak menyampaikan sesuatu tu. Sebab kita tak nak orang balik dengar bunyi sedap je kita balik orang balik bawa balik bawa balik isi sekali lah. ada benda moral yang uh, yalah lagu-lagu ni semua ada. Ada cerita nasihat dia ada moral dia. So kita tak nak orang dengar bunyi saja. Kita nak menyampaikan sebab Itulah tugas kita So saya tak nak Sekadar nak buat konsert Sebab nak ikut-ikut orang Dan turn sekarang untuk saya bukan turn kita bukan ten saya. Saya buat masa ni kena kena kayuh lagi. Buat lagi, buat lagi, buat lagi sebab yang ni tengah saya rasa kalau konsert sesuai untuk orang orang atas macam Datuk Siti Noliza ini time dia. Time dia ni sebab dia legend ni. Konsert untuk legend-legend, ah, ha, Wing, Search, ah ha, ni dia orang. SPDC ke apa ke yang penyanyi-penyanyi lama, ah ha, ni dia orang. Dia orang kena buat konsert sebab dia orang yang dia orang yang masuk dulu ni. Pendorang. So bila saya bayar batch-batch orang nanti, barulah turn konsert saya. Siapa yang nak buat tu Konsep okey je Tu statement dorang Tapi macam saya belum Tak tahu lah mungkin tahun ni Saya tak minat untuk buat konsep Sebab tahun tu lah, lambatkan Dan saya, saya, dan saya tak yakin dengan Barang saya lagi Sebab saya rasa barang saya tak cukup Jadi Saya ada 30 lagu Tapi 30 lagu tu Dia punya Dia berkecamuk ah Direction dia tu eh, So saya tak nak nampak Macam konsep saya ni Apa arah dia ni ha, So sebab tu Saya tengah siapkan album Supaya dalam album ni kurang kurangnya Dah satu lagi satu satu kenapa saya tak buat sebab Repertoire Repertoire lagu-lagu saya. Kebanyakan lagu saya lagu melankoli. So saya kena sekarang ni saya kena buat album untuk saya sulamkan lagu melankoli saya dengan lagu-lagu rancak. So album saya ni akan saya banyakkan lagu rancak supaya bila konsert saya 2 jam ke 3 jam nanti dia tak adalah macam terimalah lagu pertama lagu slow. Tengok lagu kedua lagu slow, lagu ketiga lagu slow. Balik konsert kau balik mana? Konsert Azama saya nak orang balik konsert saya macam. Baik Baiklah energi dia atas bawah, atas bawah. Ya, dia bawa-bawah lah. Macam ah, saya tak nak macam, sedihnya lagu, sedapnya lagu. Shadow, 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 shadow. Sepuluh lagu shadow balik, nganga tu. Balik ni. <laughs> saya tak nak orang balik konser saya dengan keadaan macam tu. Saya nak orang balik dengan penuh dengan energi dan semangat. Sebab tu kita perlukan repertoire yang betul lah. Dan saya tak nak cover lagu orang. Saya nak cover, saya nak nyanyi lagu saya sendiri. Sebab tu saya saya tengah buat album sama ni. Tahun kedua Ya sebab tahun ni Abang macam hardworking Gila lah Macam kena keluarkan A lot of songs this year So That's my next question lah Macam Adakah di sebab itu There's an album plan ke And apa yang seterusnya Untuk Abang kalau bukan ready Untuk konsert lagi Saya saya fokus pada album dulu Sebab tu saya nak Sekarang ni bos saya Dalam 30 lagu Ya yeah. And saya kalau korang dapat 100 lagu Bos Sedap sikit nak buat konsert tu Kalau mm. kita boleh pilih lagu mana Korang nak Seratus? Kalau saya punya target dah dapat seratus lagu dalam hidup saya Selagi tengah muda ni saya buat je konsert tu nanti Dan Fuh. tahun ni Anda kata lah orang berkonsert sebab apa? Uh, kita nak uh, Macam saya ni fokus saya bukan nak buat statement lagi Saya nak saya nak collect dulu Saya nak collect uh, duit dulu Konsert Dia bukan Dia tu statement Dia bukan pasal keuntungan tu So nanti by the time saya nak buat konsert bukan sebab saya nak untung saya saya nak saya nak saya nak, saya nak, saya nak bagi balik Dekat peminat So sekarang ni Baik saya pergi ke arah ke Private function tu hmm. Ha, pergi ke private function Tak, tak, tap tak ada pressure sangat Sebab konsert ni preparation 6 bulan So banyak yang offer pula Jadi 3 bulan 3 bulan akan datang kita buat konsert So saya tak saya tak nak dalam keadaan Rushing buat konsert tu Sebab Nanti jadi Jadi Cincai lah Betul Ah ha, So saya tak nak So saya jaga kualiti saya Supaya bila Walaupun konsert saya satu Sekali je semua hidup Saya nak orang akan ingat Konsert saya tu Satu hari yang orang akan ingat lah. Ha, saya nak jadikan hari yang bersejarah tu. Saya, sebab tu saya tak nak benda yang... Orang tengah buat lah. Jomlah kita buat. Uh, tak, konsert bukan hobi eh. Dia adalah dia ada plan. Ha. Dia, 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 dia benda yang sangat penting. So, saya tak boleh buat benda yang cincai lah. Saya tak cukup matang untuk end the concert lagi mungkin. Kan? Interesting. I suka cara abang punya pandangan terhadap macam timing yang tepat. Ya yeah. yeah, Sebab saya rasa macam sepanjang Kita punya conversation hari ni pun bang Kita macam selalu akan berbalik Kepada timing yang betul mm. Dan abang mungkin Seorang yang memang tahu Dalam hati lah <coughs> Macam timing tu Ya Bukanlah berconfidence lah like you lah <coughs> Sebenarnya bukan tahu Dia trust saya, saya lebih pada berserah sebenarnya uh, Trust tu lah Saya itulah. berserah pada Sebab lah Sebab kata-kata hikmah Kau nak kata-kata Kita hanya mampu merancang Tuhan menentukan Ya yeah. Kalau macam itu Tak payah saya rancang lah Tentukan je lah apa-apa Saya follow <laughs> Sebab kalau rancang <laughs> macam mana pun Dia yang tentukan tu So yeah. Apa yang dia tentukan Saya follow je lah yeah. Saya commit yang terbaik Saya boleh bagi Sebab bila kita, Maksudnya kita redor dan berserah Ya yeah. Senang lah Dia jadi macam uh, Maknanya belum lah lagi Sebab saya rasa Bila saya tanya hati saya Nak buat konsert Tak lah Belum lagi lah mm. Saya tak nampak diri saya Dekat konsert tu saya, tak, saya, saya akan tahu bila ada VC tu akan datang Saya ada kat konsert tu Masa tu saya akan buat hmm. Sekarang ni VC tu sampai lagi lah hmm. Saya bajet dalam umur saya 40 lebih nanti InsyaAllah Allah, hmm. So saya cukup matang lah Faham hmm. Bang sebelum kita sambung dengan rapid fire Sebenarnya Rapid fire tu apa? Rapid fire tu soalan uh, Cepat okay. bukan dan kan dan bas, hangat. bas rapid No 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 tu. bukan rapid fire <laughs> Macam tu, tak adalah lah bang so, ada soalan uh, istimewa untuk abang okay. Daripada uh, Genevieve Oh iya oh hmm. Oh dia bila kau bagi tadi Ui Gempak eh Ui. Semua tak halus tak kita buat okay. kerja Dia buat kerja Apa soalan Baik. dia? Ha? Soalan dia Sepanjang kerja abang Apa momen yang paling memalukan Bila perform as penyanyi Dan masa berlakon? Okay Kalau menyanyi eh Momen yang paling ni Saya kena nyanyi dua orang putih <laughs> Bila ni tadi kat luar buat bukan, bukan. Tau, bila saya, saya pernah kena nyanyi lagu orang putih Tak boleh saya tak malu lah Saya macam Yes Saya malu Dan itu salah satu Tapi itu bukan total Itu salah satu Lepas tu Bila Saya pernah so, Saya pernah perform dulu Dekat Dekat tu Bukit Jalil uh, -uh. Masa tu gempa estro Saya kena berlakon saya Jadi watak saya Macam tu Masa tu kita buat macam Musical tu lah Musical Pemantasan musical Watak saya lembut-lembut Jadi pondan Saya watak lembut masa tu uh. ha, <laughs> Bos tu minta Okay yang, yang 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 lembut Jadi kasar Yang kasar jadi lembut Okay So saya terpaksa jadi lembut So saya tengah menari-menari Seluruh saya koyak No Koyak bukan tak. Koyak bukan sikit eh Koyak besar macam ni. Ayuh. Orang kat bawah nampak saya, saya menari, saya dah duduk. Macam mana saya macam, saya nampak spender ah Cerita dia, dari koyak besar ni. Koyak besar ni, koyak dia oh macam, no. macam ni. Ha, oh no. saya dah tutup macam tu, tapi kena menari. tak boleh. Ah. Nak buat macam mana kan? Dah dekat atas pun tak, saya show must go on lah. Bang. Orang bang. kat bawah gelap-gelap, oh, hey, sependa nampak spender Sini. Ah ha, tu, saya Walaupun saya berani Tapi saya kat situ Saya malu juga Cakap Wuih benda ni malu lah Itu ha, antara Moment yang pernah Saya lalui lah Aduh ha, Dan kalau yang akan Membuat saya rasa segan Nanti Bukan malu lah Saya lebih segan Nyanyi orang putih Segan saya <laughs> Kenapa bang? Saya bukan Saya bukan tak faham English saya faham Saya cuma Abang tak faham. ada Confident Terhadap Bahasa tu sebab Saya tak Saya tak Saya tak, saya tak training kan Saya tak, uh, tak Saya punya sekeliling tu Melayu totok. <gulang> Bila Melayu totok, dia cakap budak keramat ni. Dia ah eh oh eh oh eh, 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 ah ni dia. So kalau anda kata saya saya keliling saya <laughs> macam orang macam Emilia ni saya rasa sekarang ni actually je Asal asal <laughs> berbual ni actually <laughs> je actually <laughs> uh, we have uh, I have ah uh, uh, so s -s -s persikitaran ah actually sebenarnya wang dia up to you lah kan dan confident tu lah confident yeah. sebab orang Melayu ni Bukan saya nak kutuk orang Melayu ah, eh. Saya bukan mancik kemboja Nak cerita kutuk, kutuk orang Melayu Tak Saya Orang Melayu ni satu problem Bila kita salah, salah cakap English Benda tu akan jadi title kita So Ha Jangan so-so Ini Melayu Kalau ha, Dia salah cakap Nak silap-silap Benda yang kita salah tu nam, Jadi nama kita ni Ha Boleh jadi nama Saya Contoh, tak faham Macam mana uh, Contohlah uh, Saya cakap uh, saya, saya nak cakap perkataan tu Tapi saya tersalah Ah contoh apa kata yang macam mana yang selalu kita, senang salah ha? Contoh exactly lah. Ah exactly. Exactly saya tersebut exactly. Saya tersebut exactly contoh. Ya. Yeah. Ezzajeli exactly, tu boleh jadi nama saya tau lepas tu Boleh jadi nama Boleh jadi nama Ezzajeli oh exactly, kau sejap Tapi ni untuk Ni, ah, ni, seperti, ni, ni, untuk bahasa Inggeris saja kan bang Semua tapi English lah kebanyakan Sebab bila macam oh, Weh kau Abang. tak baik cakap Weh kau salah salah Lepas tu diorang, bila kita salah Diorang gelak Tapi bila kalau Mak Saleh Kalau tersalah. kita okay salah Tapi okey apa nama Azajali Contoh oh, Ini kalau Azajali salah, salah Kalau, kalau, kalau benda lain lah, ya. ha, So kalau kita lepak dengan Macam kita jumpa dengan Mak Saleh ke apa ke Diorang don't tak don't tak Jadikan benda tu awkward tau Diorang Diorang macam uh, Diorang akan betulkan Diorang don't tak ada Macam nak tunjuk Macam kalau Melayu ni Dia akan macam Eh kau ni Cakap lah Dia Senang-senang cakap, bang. Fahamlah. Tapi, saya lah bang. Yang benda ni tak takkan jadi kalau kita baru nak belajar bahasa Melayu. Sebab sepanjang saya punya perjalanan dengan bahasa Melayu ni, saya saya rasa saya dah salah sebut seribu satu perkataan. Bang, saya ada cerita sangat memalukan, Tapi, bang. Tapi, intonasi ataupun sebutan Emilia Melayu lagi. Inilah, bang. Saya ada cerita yang sumpah memalukan yang mungkin saya kena potong. So, hari tu ada orang tanya saya, bang, pasal kenapa... Ini stupid kan? Stupid sangat stupid. Saya minta maaf bang. Kenapa ketiak saya cerah? Ini... <laughs> Nabi Lauda cerah apa? So ada orang tanya ai pasal benda ni. So I tak tahu macam mana nak refer dekat warna hmm. ketiak saya. So hmm. saya cakap, kenapa orang nak tanya pasal keputihan hmm saya sedangkan saya memang putih. Hmm. Lepas video tu dah keluar bila saya baca komen sebab bukan saya yang sebarkan video tu baru hmm. saya belajar apa itu keputihan. Okey. Saya tak pernah tahu. Saya rasa amat teramat bodoh. Tapi itu ayat yang betul. Keputihan kulit saya. Tapi itulah bang Nasib baik benda ni tak wujud Untuk orang yang nak bahasa Nak belajar bahasa Melayu Kalau tak sampai ke sudah Tapi betul Nama Itu ayat yang betul Keputihan tu Keputihan itu. kulit Itu masih dalam konteks yang betul It, Ya yeah, itu mesti Itu mesti yang betul. kalau Sebenarnya tak akses proses lah bang Sebab orang yang uh. macam Macam Emilia ni Diorang punya bahasa Lagi tepat daripada orang Melayu tau Orang Melayu ni dah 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 Dah, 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 dah jerit bahasa tu jadi lain dah Kalau macam orang macam Emilia ni Diorang bila sebut perkataan tu penuh Ha, macam saya punya bini ha, dia cakap ha, dia, dia cakap tu penuh. Very grammatic ni punya ha, perfect kan malang, ini Yelah ini dalam buku punya mah Dia cakap keputihan Saya baca je lah Ya yeah. Dan kita dah, dah Ini Ini namanya P je ha. Melayu nah, dia dah, dah short lah ni, Putih Kita bukan panggil putih Kita panggil P Macam mana kita nak belajar benda ni bang Susah weh At least kalau be dia belajar bahasa English Persekitaran Itulah bang. I rasa kalau abang boleh terror dalam bahasa Melayu, bahasa hmm. English ni kacang ah. Kita tak ada P. P Sebenarnya semua bini pun cakap ada. orang putih, tapi saya cakap dah, dah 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 Dia cakap orang putih, saya tetap cakap Melayu sebab So you guys memang communicate macam tu. Ending dia give up dia cakap Melayu. Tetapi, <laughs> <laughs> so, tetapi dia terror orang putih cakap macam air, macam meliam, cakap Dekat Thailand, English dia tak dipakai. <laughs> orang Thailand lebih kurang saya. <laughs> So Dia macam give up Aku ah, pergi cakap kan dia Aku ah, tengok ni aku cakap dengan orang Thailand ni Sebab ni You Come Yeah ah, ah Dia lagi faham saya daripada power dia Power masing-masing lah ah, Sebab kan Thailand kan macam kalau have App I app to you eh, ah, ah, To talent So saya senang <laughs> faham Saya senang faham tu So ah, Dekat sini saya diperlukan lah English saya Kat, kat Kalau pergi Thailand je dia akan jadi diam tu ni ni. Mungkin abang dalam semua benda kita semua power sebenarnya cuma kita belum jumpa lagi kita punya Thailand ah, tu betul, dekat mana. Betul. Betullah tu. <laughs> tapi English bukan talent saya lah. Kecuali kalau dekat Thailand. Ah tapi dia punya English tu tak macam Emily yang punya English ah ha. dia jadi macam direct translate lah. Ha. Tak apalah janji orang boleh faham bang. Hmm. Apa guna ni nak cakap English macam mandi laut, saya. Cuka, eh, mandi laut saya cakap eh, laut saya cakap go shower. I should go shower at the sea. Pergi shower kan mandi. <laughs> um, Haa yeah. macam itulah Kalau ah, ha, jelah You go shower at the sea Macam mana? <laughs> Janji orang boleh faham bang ha, Apa guna ni bahasa Masalah kan faham benda tu Yelah. Yang akan Ni Melayu je Faham Saya bukan kutuk Melayu eh. Yang ni saya pengalaman saya Bukanlah saya tak cakap Siapa-siapa pun Bukanlah saya cakap Ni, ni masuk je Kebanyakan orang Melayu Bila salah cakap je Cantik lah kau yeah. Dia akan ingat Sampai bila-bila Nasib baik tak ada orang Punah kenangkan Macam tu lah bang Okay so kita dah sampai Dekat kita punya rapid fire which Oh is, rapid fire yeah, okay. <laughs> Bukan benda yang scary okay. okay ni soalan yang Macam cepat Yang saya akan tanya abang okay. And then uh, Abang Jawab macam lah First idea yang abang ada Dalam otak abang Ready? Mm -hmm. Okay Kalau abang boleh Berkolaborasi dengan Mana-mana artis Dalam dunia mm hmm tapi abang kena pilih satu je Seorang je Abang Abang mm. pilih siapa Dunia eh Dalam dunia Snoop Dogg Fu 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 Oh nak tanya soalan sambungan Tapi dia tak jadi rapid nanti Kenapa bang Kenapa Bukankah dia dah jadi Snoop, Snoop Lion sekarang ya tak Tak tahulah Dia dah return dia... balik Snoop Dogg Tak kisahlah dia Snoop Lion ke apa ke Dia rappers Kan saya penyanyi Kadang kalau saya jadi penyanyi yang aa, macam Penyanyi saya nak duit dengan penyanyi Nanti saya akan cakap orang putih Nyanyi <laughs> orang putih Baik kalau di dia suruh duduk, Saya nyanyi Melayu Dia nyanyi orang putih Cantik lah dia punya partnership yeah. lah Dekat ah, situ ah, okay. Itulah. um, Next question Favorite genre of movie Kalau abang Bukan untuk abang berlakon Tapi untuk abang tengok Ah uh, Dokumentari Ah. Jadi, apa yang macam Kalau macam cerita Apa Bohemian Rhapsody tu Apa kita panggil Apa Bo Bohemian Red Sodi. Tahu oh, Bohemian dia uh, uh, kategori apa? Biografi, biografi, dokumentari ya. pula. Dokumentari tu macam uh, macam I don't silap, know. Ah tercilap. New Planet, biografi David Attenborough. Saya, saya suka cerita-cerita yang betul. Cerita sebenar. Hmm. Maksud sejarah ke walaupun uh -huh. bukan-bukanlah cerita music masuk sejarah negara itu sejarah Aska ini ke uh, apa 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 yang pilot tu Suli Suli Captain Suli eh? Sali. Sali ah, ha, Sali ke, Saleh ke ah, ha, tu saya suka ha. <laughs> Saya suka cerita cerita betul macam Harimau Malaya kan. Ah, uh, yes, yeah, lupa itu, kan? uh, itu itu saya suka. Ah, saya suka tu. Cantik. Apa we I see you apa. <abang>. Okay um, <laughs> best moment masa perform yang abang tak boleh lupakan. Ah, uh, final F4 saya menyanyi lagu Buka Aku Tak Cinta. Hmm. Masuk ke keadaan situ jadi matriks. Saat saya lambat, saya melihat ke depan saat dia lambat. Saya macam saya dia macam The Flash masuk dia pergerakan masa tu lambat saya macam laju daripada masa. Hmm. Ah ha, masa ketika itu. Saya tak tahu lah itu dipanggil gejala apa tapi itu satu gejala yang saya tak dapat lupakan. Jadi mana saya melihat orang melambat saya cepat ni. Ah ada macam satu tuff. the adrenaline. Ada ha, jadi macam matrik Cool Ah ha, tu saya tak lupa. Cool Um, hobi ataupun talent Yang orang lain tak tahu Pasal abang Hobi ataupun talent eh Hobi aku apa lah. Saya suka buat motor lah Saya suka buat motor Tu hobi eh Hah? Boleh lah Ride right, right lah Saya suka ride right, right. Ah saya boleh, Lah, right. Right. boleh lah Talent saya lah Saya boleh lukis lah Oh Tapi tak adalah terror sangat Boleh lah lukis Boleh lah Boleh lah lukis Ataupun hobi lah tapi ha, mungkin Mama tak buat sebenarnya Tak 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 teror sangat Tapi saya boleh lukis Saya suka melukis Dan saya suka melukis Figura orang Oh ha, saya suka Itu lukis. yang paling susah tu bang Oh ya ke dapat, like, Pemandangan macam lagi itu. susah Saya suka lukis macam Muka orang Body orang Saya suka badan yang tough tough tu Saya suka oh. Saya suka lukis macam tu ha, Oh cool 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 Okay soalan terakhir Rapid fire Abang ada tak um, favorite joke Hmm joke favorite abang? Joke favorite eh? Alamak, saya tak kelakar lah. Joke favorite? Saya, saya jarang buat... Saya bukan stand up comedy tau. Tahu, tapi orang memang suka tengok segmen ni lah bang. Jok, so kita pun macam jok, penat pun nak ingin joke favorite. Lah. Ya, kalau abang ada. Oh, teka-teki. Atau teka-teki. Okay. okay, Saya pakai perkataan Betul ke nak dengar teka-teki saya ni? Nak, nak. Uh, okay. Teka-teki saya panjang tau Oh okey je Betul nak dengar Okey je, okay, okay. je Dekat dalam hutan Okey Ada sebatang pokok Okey Tanah kata ni Tapi dia hutan lah Semak-semak Ada sebatang pokok Dekat pokok ni Atas sekali Dia ada ulas sawa Okey Dekat tengah-tengah ni ada monyet Ulas sawa ni nak makan monyet ni Dekat bawah dekat tanah ni pula Ada Arimau Nak makan monyet tu Nak, nak. makan monyet tu juga So monyet ni dekat tengah-tengah ni Kalau monyet ni Naik atas dia kena makan gula sawa. Kalau turun bawah dia kena makan harimau. Kan? Ha? Kita ni tengah nampak ni. Kita ni tengah nampak ni. Ada situasi dekat situ. Soalan dia. Inilah dokumentari bang. Macam mana kita nak selamatkan monyet tu? Monyet tu kena lompat ke pokok lain. Tak ada pokok. Itu pokok satu je. Satu je pokok. Hmm. Kita distract harimau dengan... Salah. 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 Kenapa? Apa apa jawapannya? Ya, dia tapi jawapan ni tak lebih betul sekarang. Besok ke lusa ke baru kita boleh beritahu Bagi orang macam teka lagi. Bagi satu hari tidur macam mak tu lah Apa jawapan dia ah tu? Bang balik-balik ni Saya tak akan boleh tidur bang. I akan fikir pasal okay bunyi okay ni okay sampai lah visa. Lah saya saya jarang review jawapan dia terus tau. Okay. Jawapan dia apa tadi jawapan Amelia pergi distract harimau tu. Distract lah harimau tu. Okay, jawapan dia macam ni. Dia dia punya jawapan dia logik. Jawapan dia ialah Buat apa kita sibuk nak pergi selamatkan monyet tu? Melainkan kalau monyet tu saudara kita ke adik-beradik kita selamatkan lah. Ni rimau ni kat bawah. kalau kita sergah rimau tu daripada monyet tu dia makan monyet ni kita yang kena makan. Kita ni ada akal. Ah, rimau ni. Kita nampak rimau belah monyet tu. Kalau Melainkan kalau monyet tu saudara. Bukan kan? Belah. Okay, itu je lah. Saya tu. Terima kasih. Terima kasih. Bye. Nasib baik abang bagi tahu lah jawapan. Kalau I balik dan untuk tiga hari <laughs> saya fikir macam mana nak menyelamatkan monyet tu dan inilah jawapan teka-teki Ini. ni sakit hati ah, weh. Sebab saya pernah kena jawapan ni. Saya satu hari satu malam macam celaka apa jawapan ni. Sekali brother tu datang kau nak sibuk hal monyet tu kenapa? Tu bukan sedara mara oh, kau. Sakit hati. Saya yeah. rasa nak tumbuk muka brother tu. Of course lah. Ah, so, itulah saya punya teka-teki. Oh my god abang. I ada simpan satu teka-teki untuk abang juga tau. Janganlah bagi. Rajin. Tak ni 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 okay. custom untuk abang. Okay. Apa daripada dia? Shaz, eh So kalau okay. abang suka dia daripada I Baik Kalau abang tak suka dia daripada Syaz Okay I kena bagi tahu disclaimer dulu Kenapa abang tak buat another business? tak teki ke ni? Tak tanya lah balik business apa Business apa? <rewarding>, Hazami Sebab kan Jan ada keluarkan asam laksa paste Apa ha, tu? So boleh jadi Hazami Berapa bintang ya Farah Queen mau bagi ya jom, <laughs> jom, Kita ada Kita ada round tu, round Okay so Ini satu lagi Yang diorang Diorang Alam Cuba nak eh. kongsi yang... Diorang ada Dia kan... Dia lakar sebenarnya Sebenarnya abang Kalau abang keluarkan Hazami lah Aku lah. <laughs> Woo. Kena claim dengan Hazami nanti T Tak, tahulah Itu, itu abang Hazami. Okay Tapi yang ni Diorang ada Convincekan I Yang this is Kelakar lah tapi saya kurang faham Tapi hmm. Dron cakap kelakar So okay. I nak tahu abang punya pendapat Dalam banyak-banyak alat muzik Alat muzik apa yang menyala? Hmm? Alat muzik yang menyala eh? Oh ini Menyala eh? Eh tak tahulah Gong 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 Apa tu? Gong Aku baling kau <laughs> Gong Gong Tak keluar air mata Selamat perempuan Saya menangis yo. So itula, itulah Itu yang jual kita Kita yang hari ni Gong lah eh Oh no Tu kenapa aku tak fikir benda tu Gong lah eh Mengelak Saya tak faham <laughs> Jogi Saya tak faham Itulah betul lah Menyalak tu is bark right Yelah Dia Why? bunyi, bunyi, -bunyi kan Bunyi-bunyi anjing gong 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 Itulah tu dia menyalak tak pernah dengar Anjing bark macam tu Perspektif orang Melayu Pada uh, anjing Dia dia anjing menyalak Bunyi dia gong Gong Gong, gong. Tapi kerek lah soalan tu Siapa cipta tu kerek tu telah dia episode kita untuk hari ni <laughs> Sebab bang Kita ada conversation sebelum episode ni Start tadi no? Ini ke joke yang kita ada Tolong Apa <laughs> tu <tunggong> gonggol Aku tak faham Macam mana benda ni boleh kelakar Nanti lah. abang faham Abang tak gelak langsung Macam mana sendulnya Jom Aduh Lepas tu dia cakap Amy eh, sungguh kelakar Sumpah kelakar Itai je dah kelakar Sumpah kita janji lah. Betul joke. kelakar dia kelakar. Dia kelakar. Tadi pandang. Siapa cipta seorang ni pandang ni. Hmm. Dia tak tahu. Tapi betul tak terfikir ya. Lah. Gong. Gong tu menyala Betul lah. Ini <laughs> anjing so, benda tu kan. <laughs> so itulah episod kita hari ni abang. Terima kasih sangat-sangat sebab memang kan masa <laughs> episod kita. Sebelum kita habiskan episod okay. ni tu. Sebelum kita habiskan on note, kalau abang ada apa-apa yang abang nak cakap kepada fans abang yang tengah saksikan episod ni kat luar sana. <laughs> Sambil aku cuba nak berhentikan air mata air daripada tu macam ni Okay, uh, first sekali nak terima kasih kepada Emilia lah Kerana sudi jemput saya untuk studio Sembang uh, Dan uh, kepada yang menonton uh, Terima kasih Ya kepada peminat-peminat yang masih support saya Daripada first uh, hari pertama saya membabitkan dalam uh, membabitkan di diri dalam industri ini Dan sampai ke hari ini, terima kasih dan uh, jangan lupa untuk support lagi karya-karya saya yang akan datang uh, akan datang ada lakonan daripada saya dengan Emilia uh, untuk filem a uh, Harimau Malaya Antol Unt Journey dan uh, tahun depan insya-Allah akan keluar album kedua saya uh, mungkin tajuk dia Pujangga mungkin dan a uh, terima kasihlah dan kalau ada salah silap saya sepanjang kita berbual sembang dengan Emilia ni kan salah cakap ke salah pendapat ke salah Prinsip ke saya minta maaf lah eh. Dan uh, yang baik tu datang daripada Allah. Kalau yang buruk tu daripada saya. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Terima kasih Melia Thank you Abang Hazamat. Saya pun nak cakap terima kasih kepada Abang Hazamat. Sebab sepanjang saya kenal Abang Hazamat. Walaupun tak terlalu lama. Abang Hazamat sangat um, generous. Dan seorang yang sangat pemurah dengan ilmu yang Abang Hazamat ada. Generous kan? Generous. Sebab saya kawan dengan Jenner B. <laughs> itulah dia Berm Itulah joke yang paling kelakar Sepanjang episode eh? ni Lambang cerita ni Tapi uh, Ini kata kita ni baik Oh kita boleh pakai tu Eh apa ha? ah. Ay, silakan, Mak Kita ada banyak lagi Kita discuss lah Okey, okey. Kita Saya boleh pakai nanti Okey apa, Dalam banyak-banyak Alat -banyak. <laughs> uji apa yang menyalak Haram dadah Gong eh kau <laughs> Thank you guys so much Kita akan jumpa next week Same time same place Bye <laughs>